Cik Nurul Hisham dah ada ke dalam ni? Ada, ada. Okay. So, kita mula dalam masa satu minit lagi ya Cik, boleh ya? Boleh, boleh. Okay, terima kasih. Mula ya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bagi memberkati pertemuan kita pada pada petang ini, kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Yang dihormati Encik Muhammad Salihin bin Jami'an, Ketua Unit Keusahawanan Politeknik Port Dickson, Yang Berbahagia Tuan Penceramah Encik Muhammad Nurul Hisham bin Hassan, E Usahawan Subject Matter Expert Politeknik Malaysia, Barisan Pensyarah dan seterusnya pelajar-pelajar yang mengambil kursus DPU 3013 Digital Entrepreneurship serta MPU 22012 Entrepreneurship. Selamat datang diucapkan kepada semua yang ada di dalam talian pada ketika ini ke bengkel Quick Start for your website Wix. Program ini merupakan anjuran Unit Keusahawanan Politeknik Port Dickson bersempena dengan Minggu Keusahawanan Politeknik Port Dickson 2021. Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa syukur kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnia dan izinnya dapat kita bertemu semula untuk slot yang kedua pada petang ini. Slot pertama telah dijalankan pada pagi tadi dari jam 9 pagi hingga lebih kurang jam 1 tengah hari. Jadi bengkel ini diadakan untuk memberi pendedahan kepada para peserta, terutamanya para pelajar dan juga kepada pensyarah yang mengajar kursus entrepreneurship mengenai pembinaan website, di mana tujuan website ini adalah mempromosikan dan memasarkan produk atau perkhidmatan yang dihasilkan oleh para pelajar. Jadi sebelum memulakan bengkel pada petang ini, suka saya nak memberikan sedikit serba sedikit mengenai penceramah kita iaitu Encik Muhammad Nurul Hisham bin Hassan. Beliau merupakan Certified Master Trainer for Digital Entrepreneurship E Usahawan Tibet MDEC, berkelulusan Bachelor of International Business Management dari UUM dan ketika ini bertugas sebagai pensyarah di Politeknik Melaka dan baru sahaja menerima sarjana dalam bidang Entrepreneurship and Innovation, Master of Entrepreneurship and Innovation dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Selain daripada itu, Encik Nurul Hisham juga mempunyai Certified Masterclass MDEC, Certified Train the Trainers Digital Business E-commerce and Cross-border E-commerce Level 1 to 2 Level 3 MDEC, Professional Certificate for Entrepreneurial Educators MASMED UITM, University College Dublin Ireland, ABE UK, Certified of Competency as Certified Trainer for Digital Entrepreneurship. Selain daripada itu, Encik Hisham turut bagi aktif dalam bidang keusahawanan di mana beliau adalah merupakan panel pembangun National Occupational Skills Standard, NOS,
dan National Competency Standard NCS bagi Jabatan Pembangunan Kemahiran iaitu bidang Teknopreneur. Ahli Jawatankuasa Pengubal Kurikulum Diploma Perniagaan Antarabangsa menjadi penceramah Bengkel Orientasi Kurikulum TOT Kursus Digital Entrepreneurship Development bagi Zon Selatan. Selain daripada itu, beliau juga pernah menghadiri Special International Program on Technopreneurship, E-commerce and Pedagogy Concept di Hangzhou, China, serta pelbagai lagi khidmat nasihat berkaitan dengan keusahawanan kepada agensi-agensi kerajaan dan swasta di Malaysia. Jadi, tanpa melengah masa lagi, saya serahkan kepada Encik Muhammad Nurul Hisham untuk meneruskan program pada petang ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil'alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah al-'ali al-'azim. Terima kasih kepada pengurus majlis dan terima kasih kepada keseluruhannya PolyPD, terutama Encik Muhammad Salihin, AKI Persuanan, kerana mengundang saya untuk berkongsi tentang topik kita hari ini lah, sempena Minggu Keusahawanan, PolyPD. Bagus sekali Minggu Keusahawanan ni kepada adik-adik yang belajar subjek keusahawanan untuk ambil peluang dan sebagainya. Kalau dulu-dulu semasa offline rasa Minggu Keusahawanan ni ada gerak-gerak dan sebagainya kan. Zaman apa, bukan PKP lah. Mungkin sekarang kita banyak melatih lah student Okay, sebab apa keperluan kepada online business, online marketing ni terutama semasa PKP ni ketara Semua orang terasa benda tu. Semua orang terasa kedai-kedai makan, kedai-kedai runcit, kedai-kedai perabot sekalipun semua dah masuk ke website-website. Yang asalnya tak pernah ada website berduyun-duyun buat website. Sebab apa? Kalau tak, orang tak jumpa kedai dia. Nak pergi kedai tak boleh, PKP ni sekarang dah buka sikit, barulah rasa macam lega sikit Namun, kepentingan website tu berterusan lah. Zaman digital ni semua orang membeli secara atas talian. Kalau kita tidak mengambil peluang tu, rugilah. Offline ni, berapa ramai je orang boleh membeli sekitar kedai kita je lah kalau offline kan. Tapi bila online ni, pasaran kita luas, meliputi seluruh Malaysia. Kalau kita buka ke luar negara, seluruh rantau Asia Tenggara kan. Jadi semua orang boleh tengok website kita. Cerita tentang website, saya ingat lagi satu hari saya pernah masuk ke kelas Irfan Khairi. Apa kenal Irfan Khairi? Seorang jutawan website, jutawan online business yang mencetuskan peringkat awal dulu, mencetuskan kepentingan bisnes ni adanya website. Antaranya dia lah. Pada masa tu orang tak guna website. Saya ingat zaman tahun berapa je. Saya time tu guna, dah ada lah website. Saya ada website ni sejak saya berada di college lagi, di college. Pada masa tu subjek tak ada subjek keusahawanan. Tak ada. Di college diploma macam you all, tak ada subjek keusahawanan. Ada subjek kebetulan saya pengurusan perniagaan lah. Saya belajar pengurusan perniagaan dan degree saya in International Business Management, juga perniagaan. Master saya pun dalam keusahawanan, Entrepreneurship and Innovation. Semasa saya diploma dulu pun saya dah ada website. Website, semua website dulu belajar dalam subjek asas komputer. Asas komputer tadi terima kasih Rustia, apa, pengurusi majlis menyebut panjang lebar tentang biodata saya. Inilah biodata saya di dalam website saya sendiri. Saya buat satu menu khas untuk biodata saya lah. Dia pun ada yang tak update. Sebenarnya saya dah tamat belajar dah ni. Ada graduate dah pada awal tahun ni.
Dan saya juga sebelum ni pernah bekerja lah sekejap di Felda Plantation ya. Sekarang kita panggil FGV ya. Felda Global Venture. Dulu Felda Plantation. Dia dimiliki oleh 70% adalah koperasi Felda. Satu kerajaan mengambil alih untuk menyenaraikan di Bursa Malaysia dengan nama FGV lah. Okey, ni adalah sertifikat-sertifikat yang ada. Ada lagi lah. Hari ni beberapa hari yang lepas baru dapat renewal lah sebagai MDEC Master Trainer. Di kalangan trainer untuk usahawan dan juga untuk pelajar IPT. Dan juga penggubal konten untuk usahawan. Maknanya konten-konten yang digunakan oleh trainer-trainer usahawan tu adalah digubal oleh saya punya team lah, dan saya salah seorang daripada members penggubal konten. Okay, saya ingat berbalik pada cerita tadi kan, Irfan Khairi tadi. Saya ada hari website sejak zaman diploma lagi. Sem 1, sem 2 tu dah ada sebab ada subjek apa saya sebut tadi, asas komputer. Sekarang asas komputer ni baru ada untuk sem 1, sem 2 saya rasa ada. Tapi tidaklah fokus pada bisnes, tidaklah fokus pada perniagaan pada masa tu lah saya. Fokusnya untuk adakan website je. Dia macam blog lah dulu. Banyak pada macam blog. Blogspot. Lepas tu saya guna Joomla. One of the dipanggil CMS, Content Management System, untuk website yang saya terangkan. Okay, Joomla. Pada masa tu lah saya guna Joomla dan memang pada masa tu tak masuk kelas pun. Nak belajar Joomla buat website yang lebih advance tak masuk kelas pun. Semuanya belajar melalui buku je. Tapi buku dia tebal-tebal lah dulu. Masuk library, buka kan. YouTube tak ada lagi. YouTube tak ada. Zaman awak ni ada. Nak tak nak je. Zaman awak dah banyak dah ilmu di hujung jari. Tapi dia zaman ni dia ada, zaman you all ni dia ada penghalang lain pula kan. Dia ada gamenya, dia ada social media yang tak apa-apa kan. Okay. So lepas saya dah masuk bekerja, saya stay website, saya beralih kepada WordPress pula. Beralih kepada WordPress sebab saya melihat kepada advance-nya WordPress lah pada masa tu. Builder ni tak banyak lagi pada masa saya belajar tu. Lepas saya dah degree dan bekerja, beralih kepada WordPress. WordPress ni adalah satu CMS jugalah, content management system untuk website, yang memerlukan kita membuat website tanpa ada coding lah. Part of coding tu sangat minimum lah, ada tapi minimum sangat lah. Sometimes tak guna pun part coding tu. Okay, banyaklah sistem-sistem, beberapa sistem saya buat guna Joomla dan juga WordPress dalam tu. Dan sekarang ni saya dah beralih lah kepada WordPress penuhnya lah. Semua website-website organisasi kerajaan pun dah beralih lah. Dulu website polis seluruh Malaysia ni guna Joomla. Seluruh Malaysia guna Joomla. Semua. Lepas tu semua dah beralih kepada WordPress sekarang. WordPress. Ada lagi lah institusi-institusi yang masih guna WordPress. Contohnya institusi latihan kemahiran bawah Kementerian Pembangunan Semua Manusia ada lagi guna Joomla. Tapi adalah beberapa orang call nak suruh saya ajar untuk alihkan dia, integrate kepada WordPress. Sebab memandangkan lebih mudah, user friendly. Okey, pada masa itu tak ada lagi, tak banyak lagi macam hari ini yang ada kita panggil website builder. So hari ini saya akan guna yang lagi mudah. Berbanding dengan WordPress, Joomla yang saya sebut tadi ialah website builder. Okey, ada satu hari saya masuk kelas Irfan Khairi. Irfan Khairi cerita, ni saya cerita balik apa yang dia cerita. Saya cerita balik apa yang dia cerita lah. Irfan Khairi cerita, ada cerita pengalaman pada usahawan dia, peserta dia ataupun
usahawan yang dia latih. Ada seorang usahawan ni di orang Kelantan, dia cikgu. Dia cerita, saya repeat cerita ni. Cikgu ni dia buat website. Buat website. Cikgu ni jual bahan yang digunakan untuk membuat makanan. Membuat makanan. Apa kita panggil ni? Pati lah. Saya tak ingat apa nama bahan tu. Tiba-tiba lost pula. Bahan tu untuk memastikan makanan ni adalah makanan yang untuk digunakan dalam proses pemakanan lah. Dan kebanyakan bahan tu selalunya datang daripada sumber yang tidak halal lah. Gelatin, yes. Gelatin. Okay, gelatin. Gelatin ni dulunya isu bila buat makanan guna gelatin ni, dia gelatin ni datang daripada sumber haiwan. Haiwan tu mungkin haiwan lembu, haiwan kuda, haiwan. Mungkin juga khinzir pun ada. So kalau haiwan sekalipun kita tak tahu haiwan tu datangnya haiwan yang disembelih dengan betul dengan cara Islam ataupun tidak. Gelatin. Jadi cikgu ni dia memproses, dia buat gelatin daripada sumber haiwan yang halal lah yang disahkan oleh JAKIM di Malaysia kan. So pasaran dia dalam Malaysia lah. Pasaran dia dalam Malaysia lah, dia jual lah kepada pengusaha pembuatan kek, pembuatan makanan kan di Kelantan. Ni Ifan Khairi cerita. So pasaran dia terhad lah. Berapa ramai je orang nak guna kan. Nak cari. Dalam negeri je, sekitar kalau Kelantan tu pun tak sampai satu Kelantan, satu Kota Baru pun orang tak kenal dia. Kan? Asal, mungkin kat daerah dia je. Kan? Kawasan sekitar dia orang kenal lah. Orang beli gelatin dia. Okay, one day dia masuk ke Ifan Khairi dan dia belajar tentang website. Ifan Khairi ni memang pencetus website kepada usahawan dulu. Dan dia memang dah jutawan pun sekarang. Awak boleh search siapa Ifan Khairi kalau yang masih belum kenal. Dia duduk di Dubai sekarang. Dia dah jutawan dan dia duduk di Dubai dan dia ada college university di Dubai, kerajaan Dubai bagi kat dia untuk manage kat sana lah. Okay. So selepas dia buat website, dia buat website tu, dia ceritalah, dia tak purposely nak jual pun kat dalam website tu. Dia ceritalah tentang gelatin dia halal dan sebagainya. Pada masa tu mungkin tak ada lagi function add to cart, tak ada function payment gateway sangat lagi. And cross border ni terhad sangat tahun-tahun awal 2000 lebih kurang gitu. So satu lagi dia bila dia dah post dalam website dia apa semua tu, ada usahawan yang berniaga makanan dari negara Jepun search tentang gelatin halal. Keywordnya gelatin halal. Mungkin dia nak buat makanan yang halal untuk pasaran Jepun lah. Untuk pasaran Jepun. Ni Ifan Khairi cerita. So, lepas dia dapat maklumat daripada website itu, website tu maklumat, so dia contact lah usahawan ni. Contact usahawan. Akhirnya, usahawan ni dapat order yang sangat besar untuk dihantar ke Jepun, gelatin ni. Dan malah pasaran dia di dalam negara pun makin berkembang lah sebab orang makin kenal dengan adanya website. So, itulah pentingnya website. Kita nampak macam tak penting. Kita nampak macam apalah website kan. Tapi website ni sebenarnya penting. Okay. Dulu-dulu juga. Dulu-dulu. Dan malah sekarang pun. Orang guna website untuk menulis blog, menulis cerita, menulis hobi-hobi dia. So macam ni saya buat blog kan. Saya buat blog. I share saya letak nama. So saya tulislah cerita-cerita yang saya share kan. Yang ni saya ada satu e-book. Simple e-book. Yang berkaitan dengan Shopee. Siapa yang berniaga kat Shopee kan? Yang dah berniaga kalau yang tak pernah berniaga, dia kalau dia baca pun dia tak faham. Yang dah berniaga bolehlah download e-book saya ni pada akhir kuliah ni. Bagi yang stay je. Kalau yang stay je boleh download yang ni. Sebab nanti saya akan bagi password kat dalam kelas ni. Yang dengar dapat password tu dan boleh download di dalam website saya tentang 3 cara buat sale di Shopee. Yang nak belajar lanjut, yang belum kenal Shopee tu kena belajar dululah. Kena masuk kelas Shopee. Okey. Saya rasa unit kesawan pun ada sediakan untuk kelas-kelas Shopee.
Okey, so inilah perkongsian-perkongsian saya, dan ada orang guna, ada orang share, ada orang mengambil maklumat kan, mengambil ilmu dari sini. Ada logo-logo, sebab saya ni juga adalah graphic designer sebenarnya. Saya buat bisnes dengan kemahiran yang saya ada. Saya, you all dah dengar tadi, bidang saya bukan IT, bukan bidang saya bukan seni lukis, kan? Bidang saya bukan apa, komputer. Tapi saya boleh ajar orang buat website, dari basic website sehinggalah advanced website. Jadi saya tunjuk satu dua website saya. Okay. Sebab ini ilmu lah. Kita belajar, kita menuntut, masuk kelas yang tadi, semua orang boleh buat. Sama juga tentang bisnes. Jangan kita kata orang bisnes ni, orang bisnes je boleh buat. Orang JP je lah yang ambil kursus perniagaan je lah boleh bisnes. Tidak. Bisnes ni merangkumi semua bidang lah, semua orang. Malah ada kajian lagi tinggi, ada kajian menunjukkan pelajar dalam kursus yang bukan JP lagi tinggi minat dan juga bukan minat dari segi apa, prestasi dia dalam bisnes. Bukan maksud prestasi perniagaan tu, maksudnya penglibatan mereka dalam bisnes. Lebih ramai. Orang yang elektrik, orang yang mekanikal, maksudnya dia menjual lah dalam kemahiran mereka. Saya ni dulu saya buat, saya buka kedai printing dulu di Kelantan. Tapi bila saya dah duduk Melaka sangat jauh, tu susah. Saya dah tutup kat sana. So saya buat printing online pula. Ada juga sales secara online pula. So beralihlah apa kita panggil model bisnes kita. Dengan kemahiran yang kita ada, beralih dan orang boleh order produk kita melalui online je, melalui website. Dan banyaknya saya pula ada training. Itu saya share lah. Logo-logo yang saya buat dan sebagainya. Okey. Okey, ini adalah satu website saya. Ini website saya. Walaupun website saya ni tidak dibuat di atas Wix, tapi dia tetap website. Apa platform yang kita guna itu tak penting. Yang pentingnya website tu visible untuk orang. Access kepada website kita. Okey. Alright. Ini contoh lah website. Website saya ni ada function lah. Ada function shop. Sebelum ni adalah produk-produk saya letak kat sini. So hari ni saya tak ada produk kat sini. Saya dah saya dah remove produk tu. Sebab saya letak produk pun as untuk mengajar sebenarnya kat website. Okay, kat dalam website ni dah boleh buat payment gateway, dah boleh bayar, dah boleh order, dah boleh add to cart. Okay, lepas tu ada saya sharekan tentang kuliah saya, tentang subjek yang saya mengajar. And ada yang saya projek yang saya buat. Ni website juga. Ni website lain pula. Ni saya gunakan alamat domain yang lain pula. Tadi Syam Hassan kan. Ni ilmi. Okey. So dalam website ni ada sistem. Sistem ni adalah sistem hebahan tentang aktiviti masjid, kan? Orang boleh daftar, orang boleh submit event kat sini, orang boleh daftar untuk jadi sukarelawan. Sekira sometimes ada event yang apa memerlukan sukarelawan, memerlukan aktiviti sosial. Okey, so adalah ini yang website macam ni dipanggil website yang bersistem. Maksudnya ada sistem yang kita kena masuk. Ada sistem yang kita kena masuk. Okey. Ini pun projek baru sajalah. Okay, ada website yang yang berbentuk sistem juga. Contohnya homestay. Sekejap, saya cari homestay. Ada lagi tak homestay saja? Kita tengok website homestay ni berfungsi lagi ke tak. Loading. Okey, ini contoh homestay. Ini sebenarnya saya buat untuk ada seorang lah customer saya yang tempah untuk homestay dia. Jadi saya gunalah juga untuk mengajar, saya letak di domain lain lah. Okey, ini satu homestay. Di homestay ni pun kita boleh ada sistem lah. Booking, contohnya available date bila, 13 bulan hingga 14. Search, ada tak bilik? Ada bilik, ni bilik satu. So kita boleh booking, booking kat sini. Confirm reservation. Okay. Yang ni function untuk payment gateway saya off kan. Sebab
pada masa itu owner kata tak payah bayar online, nanti bila dia dah booking dia boleh PM tu bayar. Ada juga yang okey, yang ni yang saya mengajar, yang saya buat untuk customer tu saya offkan dia punya sebab dia kata dia tak nak handle online. Ni saya tak masuk detail. So bila saya masuk detail ni dapatlah bayar secara online terus booking lah. Macam awak booking di booking.com, di Airbnb lah. Dan website ni pun juga boleh sinkronis dengan Airbnb. Sekiranya you all letak juga homestay tu di dalam Airbnb. Sinkronis maksudnya ada orang dah order dalam Airbnb, dia tidak boleh order lagi di dalam website. Dah dia apa pada tarikh berkenaan dia dah block dah. Dah ada orang order. Okay. Itu adalah website yang bersistem. Okay. Alright. Ini boleh saya tunjuk. Yang ni saya gunakan platform WordPress lah. WordPress. Ini adalah contoh-contoh website yang menggunakan Wix pula. Sebab saya akan ajar awak nanti guna website builder. Website builder ni kalau contoh salah satunya ialah Wix lah. Ini contoh website dia. Dia buat macam ni. Okay. Ini satu lagi contoh. Sonja Studio. Dia macam tu. Ni daripada Wix je ni. Cuma saya tak pasti, kita tak boleh nak semak dia punya Wix ni dia guna Wix yang premium atau Wix yang percuma lah. Kita tak boleh nak semak dia punya website ni. Walaupun kita boleh cari inspect dia punya ni, tapi kita still tak boleh tengok dia adalah percuma atau berbayar lah. Ini coding yang belakang website ni sebenarnya. Tapi coding-coding ni kita tak buat pun. Kita tak. Kita hanya drag and drop dia. Okey. Ini satu lagi contoh. Okey ini Pobi Aspect. Football Freestyle. Ini jual pakaian pakaian kan. Okay, dia buat simple je. Dia buat macam landing page je. Semua duduk dalam satu page je. Satu page landing page. Right? Biasanya kalau awak tengok orang jual e-book banyak dia guna landing page lah macam ni. Last kali bayar. Last kali suruh bayar. Yang ni last kali contact. Sebab mungkin dia guna yang percuma function bayar tu tak boleh nak guna kan. Yang ni dia just siapa nak beli contact dia. Alright. Ada satu lagi yang ni tentang koi ni. Koi. Makanan. Sushi. Kedai makan lah ni. So dia buat menu-menu. Buat menu supaya siap ada harga. Supaya kita tak tersalah bayar. Akan ikan siakap sampai 1,500 kan. Yalah kita dah masuk kedai. Sesuai lah. Tentang bayar ni. Tentang harga mahal ni biasalah kan. Ada pernah saya dulu saya semasa saya belajar degree dulu saya bekerja. Kan. Saya bekerja semasa cuti. Semasa kuliah saya tak kerja lah. Mana ada masa nak kerja semasa kuliah ni. Semasa cuti. Cuti semester dulu 2 bulan. Saya ada lah masa saya pergi bekerja. Salah satu tempat yang saya pernah bekerja ialah di Hilton Hotel PJ. Hilton Hotel PJ. Saya kerja. Pada masa tu pun memang biasa. Orang customer datang ke Japanese kitchen kan, tiba-tiba kena bill RM5,000. Terduduk dia. RM5,000 datang makan 5 orang 6 orang je. RM5,000 kena. Makan sushi je pun. Terkejut tapi tak viral pun sebab dia dah tahu dah harga macam tu mahal kan. Apa kita nak terkejut? Kita dah memang pergi tempat mahal dah tentulah kena bayar mahal. Betul tak? Okey, inilah contoh-contoh website yang yang boleh yang telah dibuat oleh pemilik dia ni menggunakan Wix je. Nampak kemas tersusun Wix je. Saya rasa dia pun guna yang percuma je. Sebab tak ada function bayar ni kan. Cuma je. Tapi dia menjadi maklum apa website yang bagus lah untuk audience dia, untuk prospect dia. Jadi orang nak pergi kedai dia pun tengok. Oh dia buka pukul 5 apa pukul 9 sekian-sekian. Apa menu yang dia ada, harga. Orang dah tengok dah. Baru orang selesa nak pergi. Lepas tu ada direction pula dia letakkan kat sini. Map dan sebagainya. Okay. Alright. Dia linkkan pula dengan Google Map. Okay. Lepas tu dia buat pop up pula. Pop up.
Okey. Ini dah level advance lah. Kalau dah boleh buat pop-up ni kan. Bukanlah advance maksudnya. Awak dah boleh. Ke apa level yang seberikutnya. Okey. Untuk itu. Saya teruskan dengan slide saya lah. Dah bersedia dah nak belajar? Hello, hello. Tadi baru introduction je. Introduction. 10 minit. Tengah jam. Okay, ini kelas DPR dan DSK kan. Selalunya kelas DPR, DSK ni dia deaktif kan. Biasa kalau saya mengajar kelas DPR dan DPR ni apa, marketing eh? Betul eh? Betul ke? Betul. Hello, hello. Selalulah saya pernah mengajar juga kelas DPR. Saya dulu mengajar DPR di di Tanjung Malim. Student DPR. Biasa student DPR ni kan, terkenal dia dengan dia apa, aktif kan. Bila kita bertanya dia menjawab. Bila kita tanya ada soalan dia ada soalan. Dia sentiasa fokus lah. Sama juga tambah-tambah lagi kelas DSK lagi lah sebab dia kesetiausahaan kan. Dia memang kena sentiasa pandai bercakap dengan orang. Pandai bertanya, pandai menjawab soalan dan sebagainya kan. So sepatutnya dalam kelas ni pun saya nak lihat situasi tu berlaku lah. Ada soalan, bila saya tanya ada yang menjawab. Awak boleh buka mic dan menjawab. Okay. Right, dan kalau nak tanya di komen pun, di chat pun boleh, chatbot ni kan. Chatbot boleh guna tak? Boleh. Boleh eh? Okay. Kalau boleh, tapi saja yang tak boleh. Cuba awak try check. Hai. Cuba check hai kat situ. Boleh tak? Tak boleh? Dah check. Saya tak nampak check awak. Okey, baru nampak. Kan macam tu lah. Dia student DPR, student DSK ni memang macam tu. Dia respon pantas. Betul ke tak betul? Betul ke betul? Betul. Betul eh? Seorang je kata betul. Yang lain tak ngaku ke? Okay. Okay, semua awak hari ni adalah orang-orang yang hebat, pelajar-pelajar yang hebat yang ada dalam kelas saya ni. Alright. Awak adalah orang yang cantik. You are loved, you are needed. Kalipun awak tak dapat lagi perkataan ni sebelum ini, so hari ni saya sebutkan. Dan sekiranya tak ada orang cakap pun, don't give up lah. Awak akan dapat apa yang awak selayaknya dah dapat. Okay, pernah awak nampak logo-logo ni sebelum ni? Pernah dapat? Siapa pernah nampak benda ni kat tangan? Semua orang pernah eh? Angkat tangan sikit. Okey. Okey, ini adalah logo browser untuk kita melayari website kita. Kita akan guna browser inilah. Browser ni lawak sikitlah ni. Kan? Safari Safari ada dalam apa? Ini bukan Safari ni. Megah ni lah. Saya sebut Safari tadi. Safari. Megah ni apa? Opera Mini. Opera. Yes. Dia kata dia paling dia laju, dia faster, dia cepat. Sebelah dia apa? Sebelah dia tu yang tengah tu apa? Mozilla Firefox. Ya, Mozilla Firefox. Siapa guna Mozilla kat tangan? Kat tangan. Ada orang guna ke? Tengok jap. Mana setting? Oh, tak ada ada seorang, dua orang. Seorang. Okey, ada mana tadi slide? Okey, dia sebab saya share ni screen kan. Bila saya gerak tu awak akan nampak macam flip-flop sikit kan. Saya share screen, saya bukan share slide. Kan kalau saya share slide. Sebab saya nak, saya guna ni sebab saya akan beralih ke website. Nanti kan senang saya share screen je lah.
Yang sebelah tu kalau tak kenal memang pelik lah kan. Yang sebelah Mozilla tu apa? Google Chrome kan. Chrome. Mozilla kata dia faster berbanding sebelah dia. Sebelah dia ni kata pula, oh aku lebih laju daripada korang berdua kan. Tapi yang sian ni, yang sebelah ni, saya baru nak mulalah. Okay. Itu cerita lah. Dulu sebelum ni ada lagi yang lain-lain kan? Siapa pernah guna ni? Netscape kan? Okay, tapi sekarang dah tak ada lah. Dah ditelan oleh company-company yang besar seperti apa IE tu lah, Internet Explorer. Okay, kenapa kita perlunya ada website? Okay, website eh. Ini saya fokus pada bisnes lah. Sebab apa? Sebab saya tahu you all semua belajar keusahawanan, belajar bisnes. Jadi saya nak semua orang yang belajar bisnes ni ada website. Ada website. Jangan jadi macam usahawan-usahawan kita yang yang kat luar kan. Dah tua-tua baru nak belajar website. Dah berniaga kan. Saya ramai usahawan. Baru ni semasa PKP memang saya banyak access dengan latihan penjana kan. Maknanya kerajaan suruh ajar usahawan buat website. Ramai. Cecahan ratus orang lah kan. Bila saya ajar dalam ramai-ramai tu adalah yang dah berumur usahawan kan, usahawan desa. Mula baru nak kenal buat website. Kalau you all ni senang, mudah faham. Saya cerita sikit-sikit buat pandai explore. Kalau orang usahawan ni, tahulah dia dah berumur kan. Ada setengah tu nak tekan mouse pun saya kena ajar. Ni nak suruh buat website kan. Jadi awak ni masih belajar di sekolah, di politeknik ni, mulakan buat website sendiri, buat website untuk bisnes sendiri, terutama sekali dalam subjek usahawanan yang awak belajar hari ni. Dalam semester ni so ada kan website. Dan saya nak pun by the end of the session pada pukul 5.30 pukul 6 nanti, awak dah ada website masing-masing dah. Ada website masing-masing dah. Dan website tu siap. Saya akan minta link website awak tu untuk diberikan kat saya, dan saya nak tengok, dan saya nak nilai website awak tu, siapa yang website dia terbaik, tercetik, saya bagi hadiah. Okay, saya bagi hadiah sebotol perfume. Jenama Dolce Ladias bernilai RM38. Saya akan post kepada pemenang nanti. Seoranglah. Saya pilih nanti. So saya nak awak buat website ni, siapkan dan hantar link tu. Nanti saya akan bagi satu form untuk awak submit link tu. Mungkin pesyarah-pesyarah awak juga yang ada dalam ni, yang awak akan mengajar nanti, nak tengok website awak tu. So saya, dia orang boleh ambil link tu untuk menilai awak punya website-website. Itu dia kira practical skill awak tu. Buat website. Awak boleh masukkan produk awak website. Okay, kenapa kita perlu ada website as a business kan? Seorang business perlu ada website kan? Tadi pun saya dah sebut bila masa PKP, semua orang mencari produk, customer mencari produk di melalui Google, melalui browser. Dia akan search, dia cari apa. Bila dia search, ada syarikat-syarikat yang ada website akan appear lah. Oh, syarikat ni ada kat sini kan. So dia dapatkan kontak di telefon kan. Okay, nak pergi tak boleh. Kan PKP. Nak pergi keluar tak boleh. Kalau keluar boleh pergi, memang tak ada masalah lah. Ni itu tak boleh nak pergi. So website lah menjadi tempat yang sangat tinggi penggunaan semasa PKP. Semua orang mencari barang di website. Adalah website yang paparkan tentang jualan dari Shopee, ada yang juga daripada Lazada, dan adalah daripada website-website sendiri kan. Okay, so di samping kita juga belajar menjual di Shopee, kita juga kena ada website kita sendiri as a image ataupun branding business kita, service kita, produk kita. Dan apa saja produk yang awak jual, letak kat dalam website tu. Letak banyak bisnes yang awak boleh buat. Macam-macam bisnes boleh buat sekarang kan. Awak nak jual makanan apa ke kan, pokoja ke, cupcake ke apa ke, buat website letaklah tu kan. Mana tahu
Daripada website tu ada orang nak buat party birthday, dia pun cari cupcake. Eh, keluar awak punya website kat sekitar dia kan. Dia akan order dengan awak. Okay. Tak semua orang dapat informasi yang awak tu jual website. Jual website, jual cake. Tu bila ada website, orang boleh tahulah. Orang akan Google dan triggerkan dengan keyword yang sesuai dengan yang dia cari ada dalam website awak. So, Google akan showkan website awak. Okay. Dengan adanya website, bisnes kita lebih diyakini lah. Diyakini. Orang tambah-tambah produk bisnes yang ada brand kan, ada jenama kan. Tu orang akan check balik. Bila dia nak beli sesuatu kan, dia check kat Google. Ada ke tak website? Tak ada. Kadang-kadang dia pergi website tu sebab dia nak tengok info yang lebih lanjut lah. Dia nak tengok info yang lebih detail. So di website lah senang untuk kita paparkan maklumat-maklumat tentang produk kita dengan lebih detail. And kalau produk tu berkaitan teknikal, teknikal, so kita boleh detailkan lagi cara guna, cara pasang gambar yang lebih banyak, galeri gambar kan. Kalau kita buat servis lagilah kan, kita kena cerita macam mana servis. Contohlah servis aircon kan, kat PD pun saya rasa ada incubator aircon yang hebat kan. Dia buat servis aircon, orang tak tahu kan macam mana. Jadi servis tu kita kena cerita lah kan, macam mana dia boleh cerita proses dia, dia boleh cerita tentang aktiviti dia, produk yang dia ada, servis yang dia ada, dia boleh cerita lah tu kan. Kalau kita, orang akan kata sekarang kan dah ada social media. Social media ni susah orang nak cari satu-satu dalam Facebook kita kan. Susah, dia akan go through ke bawah, macam wall, di wall kita tu kan. So roommate, kalau di website senang orang klik-klik menu je. Okay. Mudah untuk kita menyenaraikan produk. Kita boleh terus masukkan produk di dalam shop kita ataupun di dalam katalog kita ataupun di dalam galeri kita. Galeri produk. So senang orang tengok, oh ni produk-produk yang ada. Macam saya bagi contoh tadi yang koi tu kan. Orang boleh tengok dah. Ikan siakap harga dia berapa? Ikan merah berapa? Ada ke sushi ikan siakap? Tak ada eh. Ikan tuna lah. Tuna dan sebagainya. Orang dah boleh tengok dah. Oh, ni je harga dia. Okey lah. Affordable. Dia pun pergi. Right? Macam tu. Lepas tu bila orang tengok di website kan, menarik lah gambar yang kita beli. Bubur banyak dan sebagainya. Okay? dan lain-lain lagi lah. Banyak lagi lah. Website punya fungsi. Ni dah masuk tentang fungsi lah pula. Bila fungsi ni, advance lah sikit website dia. Boleh kumpulkan data. Contohnya selalu akan keluar. Kalau awak buka saya punya syamhasan.com tu, cuba awak buka, dan akan keluar satu pop up. Pop up tu akan kata nak dapatkan kupon diskaun, masukkan email. Itu maksudnya saya, itu sebenarnya testing lah semasa saya mengajar sebelum ni. Saya tunjukkan benda tu. Itu bila saya mengajar advance sikit, saya itulah function dia. Itu saya guna WordPress lah untuk pop up tu. Okay, tu dalam website boleh buat macam tu maksudnya. Okay, so orang kumpulkan data, database, telefon ataupun email. Daripada database, email tu lah orang akan iklankan produk-produk dan servis masing-masing. You all kan pernah terima kan, iklan-iklan dari email kan. Itulah cara orang mengumpul database. Database ni nampak macam, ya ke ada orang nak beli ke? Itulah kekayaan sebenarnya. Siapa ada satu, ada database, dia kaya. Sebab imagine kalau dia ada email, ada sejuta email, dia blast satu kali tentang iklan, ambil 10% je orang buka, 100,000, dalam 100,000 yang buka email tu ambil lagi 10% yang beli, tu berapa dah dia. Bayangkan dalam satu kali dia blast tu, satu kali dia blast tu sejuta database dia. 100,000 yang buka, email ada yang dia belah tak buka pun kan. Ada yang buka dan yang buka tu berminat untuk membeli e-book dia ke, nak join package kelas training dia ke, nak beli produk dia ke, nak jadi dropship business dia ke, kan. So kita boleh bayangkan berapa banyak hasil dia dapat. Okay, itu database lah ceritanya. So melalui website kita boleh kumpul database. Dalam social media apa? Ya, kita nak kumpul database.
Kan? Kecuali dalam WhatsApp kita boleh kumpul nombor WhatsApp je lah. Nombor WhatsApp pun kita tak boleh blast banyak kali, kena block, kena ban dan sebagainya. Tapi di email marketing tak ada halangan. Okey. Kita boleh buat subscriber, orang subscribe kita punya konten yang bagus dalam website kita. Okey, kita boleh senang untuk buatkan orang memilih kategori produk, saiz produk. Kita boleh bagi kupon diskaun macam yang Shopee sentiasa bagi, so website kita juga boleh bagi. Bagi point, ni level yang lebih tinggi lah. Nak bagi point di setiap pembelian, buat membership, boleh buat payment gateway, boleh bayar direct dengan online, banking, kad kredit dan sebagainya. Boleh reply message. Di website saya nampak kan ada kat bawah tu yang hijau kan. How can I help you? Cuba awak tekan tu akan dapatlah message kat dalam message saya. And okay. Nah, itu chatting online. Bila saya awak tekan je saya akan dapat message. Oh, ada orang tanya. Kan. Okay. Itu saya buat contoh sebenarnya. Dalam website saya tu orang nak tanya tentang apa. Produk pun saya tak letak kat situ kan. Okay. Sebab untuk website bisnes saya, saya ada satu website saya yang lain. Okay. Boleh rekod pembelian pelanggan dan sebagainya lah. Banyak lagi lah tentang kelebihan-kelebihan adanya website untuk bisnes. Di samping untuk bisnes, saya sebut juga tadi tentang website yang saya buat untuk blog, untuk profil kan. Jadi sebenarnya dalam website ni boleh dapat duit tau. Boleh dapat duit dengan adanya website kalau kita share kan konten yang kita minat untuk menulis. Dulu orang guna blogspot. Blogspot, tapi blogspot tak boleh buat iklan. Buat website. Website kita boleh letak di website kita tu adalah Google AdSense. Iklan Google. Bila kita menulis tentang, contohlah kita menulis tentang basikal. Sekejap saya cari website sekejap kalau ada contoh tentang macam tu. Boleh, boleh? Sekejap saya cari sekejap. Saya nak cari yang ada iklan. Yes, yang ni contohlah ni. Saya show yang awak. Okay, ini contoh website. Website ni bercerita tentang macam-macam lah, aktiviti, travel, macam-macam kategori dia cerita dalam ni kan. So dia menulis lah. Sometimes yang menulis ni bukan seorang. Dia ada apa, writer-writers yang dia share content dalam ni kan. Okay. Yang tu bukan saya nak tunjuk tentang content dia. Saya nak tunjuk tentang yang awak nampak kat tepi ni audible ni kan. Ini adalah iklan-iklan yang diletakkan oleh pengiklan. Termasuklah Google AdSense lah. Boleh letak iklan. So every click yang kita klik dalam gambar ni, ada orang klik je, kita dapat duit. Senyap-senyap je kita dapat duit. Klik je. Dia tak beli pun, dia klik je. Dia klik iklan macam dia gunakan kita punya billboard lah. Macam kita buat billboard tepi jalan kan, iklan tu kan, ada billboard. So billboard tu, orang tengok billboard tepi jalan tu, belum tentu dia beli produk tu. Betul tak? Belum tentu dia beli, tapi billboard tu tetaplah kena bayar sewa dia, bulanan dia. Macam ni lah juga. Bila kita showkan iklan di dalam media kita, website ni media kita, aset kita, aset digital kita panggil. So orang akan boleh beli produk tu ataupun tengok iklan tu dan kita dah dapat duit dah. Tapi sekali klik tak adalah terus dapat $10. Dapat sen-sen je lah. Tapi bila dikumpulkan dengan ratusan klik-klik yang banyak dari pelbagai iklan, so akhirnya banyaklah. Cara senyap-senyap je. Apa yang kita kena buat ialah buat konten je. Buat menulis. Yang kalau kita minat berbasikal, main basikal kan. Kita ceritalah tentang basikal, hobi kita dan sebagainya. Ceritalah tentang jenis-jenis kategori basikal. Ramai je orang nak baca. Kan? Ramai orang baca. Awak tulis kat Facebook, orang baca tak dapat duit. Kan? Orang baca tak dapat duit. Tulis kat Facebook. Tapi tulis kat website, orang baca, awak letak iklan, awak boleh dapat duit.
Orang baca, orang tengok, lagi-lagi orang share pula. Lagi ramai kan. Benda tu, konten tu bagus, orang share dan awak boleh dapat duit daripada iklan yang awak boleh letak di dalam website masing-masing. Okay, itulah contohlah. Macam saya tadi, saya buat website untuk profil saya. Itu senang. Bila orang tanya je tentang background saya bagi website saya je. Syamhasan.com/aboutme. So, adalah kat situ tentang profil saya. Cuma, kalau saya tak update, akan dapat profil yang lama. Tapi bila saya update, up to date. Jadi website ni kena sentiasa update lah. Supaya info yang kita bagi dalam website tu adalah info yang terkini. Info yang terkini, okay? Alright. Boleh setakat ni? Student DPR dengan DSK, okay? Boleh faham tentang website? Apa tu website? Boleh kan? Hello, hello? Boleh. Okay, untuk miliki website, berapa orang yang kat sini yang dah ada website? Sila klik satu pada awak punya komen tu. Yang dah ada website sebelum ni ataupun pernah ada blogspot ke, pernah ada wordpress.com ke, apa sajalah website yang mungkin awak dah belajar dalam subjek-subjek yang sebelum ni, tekan satu. Kalau pernah ada. Saya nak tengok sekejap. Ada? Tak ada? Oh, tak pernah ada website lah ni. Tak ada orang tekan ni. Tak pernah ada website eh. Okay. So, hari ni saya nak setiap orang habis kelas ni ada website dan awak follow apa yang saya ajar. Saya akan ajar step by step dan awak buat sikit-sikit tu. Saya akan ajar sesimple yang boleh supaya awak boleh faham apa yang saya ajar ni. Kalau tak faham juga, tanya. Boleh? Janganlah senyap je kan. Jangan duk pergi masak kat dapur kan. Ni kat rumah kan. Jangan duk pergi apa, main game pula kan. Dengar dan fokus betul-betul. Okay. Jangan selalu saya nak ngajar awak ni kan. Eh, mana tadi? Share pula. Kering. Okay. Alright. Apa yang saya akan ajar ini menggunakan website builder. Website builder ni adalah satu platform yang disediakan di pasaran oleh penyedia platform ni kan. Dia ada yang berbayar dan ada yang percuma lah. Yang ini yang saya akan ajar ni yang percuma. Okay. Contoh website builder yang ada yang ada ialah contohnya Weebly, weebly.com eh. Juga boleh buat website secara percuma. Okay, Wix yang saya akan ajar hari ni, web, Judawan, site builder, banyak lagi lah kan. Ada setengah company hosting pun menyediakan website builder. Okay. Apa kelebihan website builder ni ialah dia drag and drop. Tarik masuk, tarik masuk kan. Tak, untuk buat website tak perlu nak kena buat coding, tak perlu nak kena buat graphic editing yang berat-berat. Cumanya kena sediakan gambar-gambar ataupun video yang kita nak masuk dalam website dan juga konten. Itu je. Gambar, video ataupun dan juga konten. Tiga perkara tu yang awak kena ada. Tiga. Gambar dan juga video. Video kalau ada, tak ada tak apa. Ada gambar dan juga konten ni okey. Konten ni maksudnya copywriting lah. Perkataan apa nak tulis dalam tu, ayat apa nak tulis. Kalau produk, tentang produk kita lah. Kan? Cerita tentang produk tu. Bila awak belajar marketing, student marketing, dah banyak belajar lah. DSK, student DSK dah belajar dalam kelas kesawanan kan. Tentang ilmu kesawanan yang memerlukan kita tahu tentang produk kita. Perkara yang penting dalam bisnes ni, kita kena kenal produk kita kan. So itulah copywriting yang kita akan masuk juga dalam website. Sebagaimana awak duk post dalam Instagram, dalam Facebook awak, dalam TikTok awak. Itu juga boleh digunakan untuk dipost, dimasukkan di dalam website. Okay. Tak perlu nak coding-coding susah kan. Buat website ni tak susah pun. Okay. Cumanya
bila guna site builder ni, site builder ni dia ada pro and con lah. Pro and con. Pro dia ialah mudah, cepat. Hari ni terus awak dah boleh ada. Dalam sejam, dua jam ni awak dah boleh siap ada website dah. Kejap je. Dah ada dah. Okay, so bagi usahawan ataupun bisnes kecil, usahawan mikro, so memang saya akan sentiasa cadangkan untuk guna yang percuma ni je. Yang website builder yang percuma ni je. Tak perlu nak go advance lagi. Sebab awak pun baru nak mula buat bisnes dan sebagainya. Guna yang percuma. Once ada sales, dah okay, bisnes dah okay, barulah go to advance sikit, nak kena ada card ke, nak kena ada function-function yang banyak ke, itu barulah pergi ke level yang berikutnya. Okay. Tidak perlu skill untuk awak buat website, tak perlu nak, nak kena belajar IT lah, nak kena-kena hardware lah, nak kena-kena software, no, tak perlu pun. Tak perlu. Tak perlu tahu apa tu software, apa tu hardware pun tak apa. Okay. Tak perlu ada technical skill lah means kat sini. Tak perlu ada coding. Coding ni kod-kod yang digunakan dalam website tak perlu. Sama ada HTML ke apa ke. Tu saya sebut pun dah tinggi lah kan. Tak perlu. Tak ada. Tak ada kod-kod tertentu. Just click. Okay. Yang best lagi ialah dia adalah free dan zero maintenance lah. Bagi yang free lah. Yang level up tu dia kena bayar. Kena bayar. Yang saya cerita ini yang free. So free ni awak buat hari ni, tak akan ada orang akan charge awak sampai bila-bila. Selagi syarikat week ni wujud dah. Kecuali kalau syarikat week ni dah tutup kan. So awak punya website sekali gone lah. That's why itu satu kelemahan lah kepada bila kita guna site builder ni. Compare tu kita ada website server kita sendiri. Alright, zero maintenance. Tak perlu ada apa-apa charge. Hari ni saya akan ajak, jangan risau. Okay. Okay, biasanya bisnes ni kita tak adalah nak fokus sangat tentang buat website sampai yang pelik-pelik, yang rumit-rumit kan. Kita nak yang simple, yang mudah, yang terus siap. Yang terus siap. So sesuai lah kalau kita nak guna website builder ni. Okay. Tak perlu awak pandai jadi fotografer ke, tak perlu sampai level nak jadi graphic designer, dah cukup memadai awak ambil gambar yang bagus melalui smartphone awak untuk masuk ke dalam website dah cukup memadai. Cuma sedikit lah mungkin nak kena tukar yang ada background, kena buang background macam tu. Okay, yang tu pun diajar dalam kelas-kelas awak dalam subjek kesawanan kan, buang background, gambar, guna Canva kan. Saya hari ni tak adalah masih untuk ajar tentang nak edit gambar tu kan, guna Photoshop ke sikit ada baru ni pun ada saya tengok ada poli-poli yang buat kelas-kelas untuk Photoshop dan sebagainya kan. So kalau ada di poli-PD join ambil peluang belajar. Alright, tapi maknanya kat sini tak perlu sampai awak mahir graphic design baru boleh buat website, tak, dah disediakan siap-siap dah untuk awak. Okay, walaupun saya kata free, tapi tidaklah really free. Tidaklah sebenarnya terlalu free untuk level up kan. Tapi untuk awak guna di level yang saya akan ajar ini, memang totally free. Totally free. Cuma ada function-function yang advance yang kalau nak guna, barulah kena bayar. Tapi tak, selagi awak tak guna, tak akan di-charge apa-apa lah. Dia awak boleh buat website awak hari ni tanpa perlu risau untuk di-charge. Dia nak charge macam mana kalau awak tak masuk di sistem pembayaran dan sebagainya. Kalau awak tak bayar, tak adalah kena charge. Jangan risau tentang itu. Memang apa yang saya akan ajar ini adalah percuma dan saya nak awak semua buat hari ni dan miliki website masing-masing. Masukkan produk bisnes-bisnes awak. Nanti dalam kelas-kelas usahawanan nanti bila pensyarah dah mengajar, pensyarah pun dah tahu awak dah belajar kelas website. Dan masukkan produk-produk dalam website awak. Di samping masuk dalam platform-platform lain seperti social media dan juga Shopee, masuk juga dalam website. Okey.
Kelemahan bila kita guna site builder ni, dia ada limitation lah. Limitation. Bila yang free plan ni, dia ada limitation sikit. Limitation dari segi ada function-function yang tak boleh guna. Ada page yang terhad dan sebagainya. Contoh. Okay. Tak boleh guna domain name sendiri. Domain name ni apa? Domain name ni contohnya macam ni. Okay, saya type kat sini eh. kat bawah ni boleh. Contoh domain name ni syamhasan.com. Ni domain name. Ataupun saya ada lagi domain saya. Tadi saya sebut apa? homestay.sh9.co. Contoh ada lagi ilmi.sh9.co. Contoh. Ini adalah domain name. Domain name. Okay. Yang first ni Syam Hasan tu ialah kita panggil primary domain. Tengok sini eh. Primary domain. Eh, salah ni. M-A-I-N. Okay. Ni secondary. Bukan secondary. Subdomain. D-O-M-A. Okay, subdomain. Okay, subdomain ni sebab apa subdomain? Sebab ini adalah primary domain dia. SH9.co adalah dia punya domain. Okay, jadi semasa menggunakan week ini, awak tidak akan diberikan primary domain ni. Dia tak bagi lah. Sebab primary domain ni ada cost dia. Kena bayar. Ada cost. Ada cost. Yang subdomain ni dia beri percuma untuk guna. Beri percuma. We akan beri percuma untuk guna. Macam saya ni pun, saya ada primary domain satu dan saya boleh create berapa banyak domain yang saya nak. Contohnya saya letak ilmi.sh9, homestay, saya ada lagi makan, makan.sh9, makan. Makan tu saya buat untuk saya tak boleh lah, boleh guna lagi kita ini. Untuk menceritakan tentang gerai-gerai makan kat Melaka. Okey. Di week nanti awak akan dapat macam ni. Contoh saya punya tu dah, saya gunakan syamhasan.weeksite.com. Macam tu lah. So awak nanti akan dapat macam ni. So apa yang awak kena tambah, yang ni je. Yang merah ni, yang ni je awak kena tukar. Yang belakang tu, primary ni awak dah tak boleh ubah. Yang ni adalah primary domain yang week pegang dan dia bagi awak tukar yang depan ni sahaja. Okay, once awak dah ada banyak website, dalam week ni awak akan diberi folder domain pula. Site 1, site 2, macam tu lah. Folder domain. Macam saya dah banyak. So saya dah create pun dah sebelum ni. Jadi saya hanya tukar yang belakang je. Tapi awak belum ada lagi, so awak akan masukkan yang depan sahaja. Yang nama Syam Hasan ni ataupun kat sini kedai saya. Tak boleh sengkang eh. Tak, kalau nak sengkang juga boleh, kena underline .week.com. Macam itulah. Ini adalah domain. Jadi untuk yang free ni dia hanya bagi subdomain yang ni saja, yang macam ni, macam ni. Yang domain primary dia kalau nak juga boleh, tapi kena bayar. Ni untuk package premium. Okay, itu dia. Itu maksudnya free, tidaklah semuanya free. Kalau nak advance, kena bayar. Tapi kalau tak, awak stay free sampai bila-bila. Awak still tidak di-charge sampai bila-bila lah. Okay, kelemahan yang lain ialah sometimes dalam week ni dia letak iklan dia lah. Dia letak iklan dia tentang this website is created by week.com. Macam tu. Okay, ataupun sometimes dia keluarkan iklan tapi yang kalau iklan tu kita je nampak. Orang lain tak nampak. Tentang disuruh kita upgrade dan sebagainya. Okay. Lepas tu advertisement. Tadilah iklan. Mungkin dia letak iklan dalam website kita. Iklan yang suruh kita upgrade lah. Bukan iklan lain. Okay. Limited storage sometimes. Okay, saya lajukan sikit.
Biasanya kalau yang free ni dia tak ada customer support. Tak ada customer support. Dia kalau awak ada masalah nak buat pun dia tak adalah. Awak boleh call dia tolong. Eh, macam mana saya tak boleh nak buat ni? Tak ada. Sebab free kan. Awak bolehlah juga email kat dia tapi dia akan jawab lambatlah beberapa hari lepas tu jawab. Tapi kalau yang berbayar dia memang on time jawab. Macam saya kadang saya buat website saya pun ada problem dengan sebuah dan sebagainya. So bila kita berbayar, kita contact je on time kita boleh chatting walaupun customer support tu berada di US. Okay, halangan terhadap sekatan-sekatan fungsi tertentu lah. Features SSL ni untuk yang secure website SSL. Yang ni untuk yang premium lah baru boleh guna. Ataupun dia sekat dari segi kalau di week dia akan sekat dari segi function-function yang advance seperti pembayaran online, penggunaan application di mobile. Tu dia sedikit ada cost kat situ kalau kita nak guna. Selagi kita tak guna, tidak di charge. Dan juga plugin-plugin tertentu lah. Plugin ni maksudnya fungsi. Fungsi tertentu. Macam tadi saya buat fungsi boleh booking homestay, boleh daftarkan event. Tu fungsi tu namanya. Okay. Alright, sampai situ. Okay, boleh faham setakat ni? Hello, hello? Boleh. Boleh eh? Okay, right now kita tak banyak masa. Ada apa pun nak tanya? Mungkin nak cerita, dulu ni saya ada website kalau ada. Ada? Tak ada? Saya pernah Weebly tapi lupa macam mana nak buat. Pernah tu. Ada apa? Weebly. Dululah, dah lama dah. Lama dah. Berarti tak guna lah. Tak guna sebab tu untuk assignment college dulu. Oh, assignment. Okay. So sekarang bolehlah buat week pula kan. Sebenarnya Weebly pun selagi kita tahu kita punya login untuk ke Weebly tu, kita still boleh access dan kita still boleh edit lagi. Selagi Weebly tu tak delete lah kita punya website. Saya tak tahu dari segi tempoh, mungkin dia tengok kita tak aktif setahun dia delete. Itu saya rasa tak ada fungsi tu. Saya rasa still on je. Okay. So di week ni apa yang kita perlu ialah awak kena layari website week.com. Okay. Bagi yang menggunakan bersama sesi saya ni menggunakan laptop ataupun PC, awak boleh splitkan awak punya screen untuk awak boleh tengok apa yang saya ajar dan awak boleh buat di skrin yang sebelahnya. Okey? Boleh eh? Berapa ramai yang guna laptop? Ramai tak guna laptop? Ke guna telefon je? Angkat tangan. Nak tengok. Berapa ramai yang guna laptop? Seorang, dua orang je. Yang lain guna telefon je. Macam mana nak buat guna telefon? Ada ramai? Ramai juga. Okey, ada lagi. Okey. Okey. Yang guna laptop, awak boleh splitkan awak punya screen lah. Awak boleh splitkan awak punya screen. Contohnya macam ni lah. Contohnya macam ni, saya ni buka satu screen macam ni kan. Ni saya buka PowerPoint. So, awak splitkan lah. Sebelah lagi awak buka browser. Contohnya macam ni lah. Screen laptop saya ni rumit sikit. Okay. Macam tu. So awak boleh tengok week kat sini. Week.com dan awak boleh tengok slide saya ataupun awak boleh dengar slide saya kat sini. Okay. Macam itulah. So, awak boleh splitkan screen dan awak boleh dengar dan boleh tengok apa yang saya tunjuk dan awak boleh buat di week kat sini eh. Awak boleh splitkan awak punya screen ni apa? Yang ni kecilkan sikit. Dia punya ni kan. Awak letak tepi je macam tu. Okay eh. Awak punya ni, so awak boleh nampak apa yang saya share nanti dan awak boleh tengok awak boleh buat ni. Boleh buat apa yang saya ajar terus buat. Okay. Macam tu. Supaya bila awak terus buat ni, akhir pada kelas ni awak dah ada website. Dah boleh
Lepas ni dah hanya boleh dah terus boleh update dan sebagainya. Okey. Saya keluar balik jap. Keluar balik. Okey, bila pergi week.com awak akan jumpa macam ni, right? Okay, awak jumpa macam ni dan kita get start lah. Get start. Get start, bagi yang baru sign up je. Jangan risau, tak ada bayaran, tak kena charge. Week ni free je. Saya pun ada dua website. Di Webly pun ada dua tiga website. Tak pernah lagi kena charge apa-apa. Memang free. Yeah, totally free. Selagi kita tidak upgrade lah. Itu masuklah detail-detail awak, email dan juga password. Kalau saya, saya sign up guna terus Google. Google account ataupun you all nak guna Facebook account pun boleh. Okay. Selepas sign up, awak terus boleh login. Login kat sini. So, saya login dengan saya punya Google lah. Google, so, saya login kat sini. Alright. Dah login kat sini. Kat sini akan keluar macam ni lah. Akan keluar macam ni. Tapi ni tak keluar sama macam awak lah. Sebab saya ni dah ada website. Ni website saya ada dua ni. And, mungkin awak kat sini kosong lah. So, saya akan create macam ni. Ni awak akan nampak macam ni. loading. Kenapa lama sangat loading? Saya tekan sekali lagi. Okey. Ni macam internetnya perlahan ni. Okay, kejap. Tak keluar pula untuk saya create new website. Sekali lagi saya tekan. Tak apa, kalau tak keluar saya akan buat atas website yang sedia ada ni. Tu. Okey, tak ada. Lambat-lambat, take time lah. Okey. Okey, ni saya punya website. Mungkin you all punya website, bukanlah mungkin. Awak punya website awak akan create kat sini lah. Ya, awak tekan create kat sini, so dia akan keluar satu paparan. Okay, untuk memilih, yes, dia akan keluar macam ni. Okay, keluar dah. Okay, once awak dah create, tekan get start tadi, dia akan terus pergi ke sini lah. So website ni kita nak buat ni untuk business kan? Untuk business. Bukannya untuk blog, bukan untuk profile ataupun portfolio. So kita pilih online business lah. Online business. Kat sini pun dia ada kategori pula. Awak nak jual apa kan? Dia nak tengok terus kategori. Kalau awak masih tak terfikir-fikir kategori apa, just letak online store je dulu. Okay. Just letak online store pun tak ada masalah. Okay, next. Tekan next. Okay, kat sini ada dua method. Dua method. Kalau awak guna yang sebelah kiri ni, awak kena pilih sendiri function apa yang awak nak lah. Saya cuba tunjuk juga tapi saya nak guna yang template. Saya onkan di sebelah sini. Okey. Dia akan meminta kita memilih function apa yang nak ada di dalam website kita. So macam banyak kerja lah sikit. Kan? Okey, untuk hari ni untuk mempercepatkan kerja. Awak ada website, saya ajar awak guna template je lah. Kan? Guna template je. Siap terus website awak. And siap terus. Okey. Kalau siap awal, kita boleh balik awal lah kan? Tapi saya nak website awak siap. Dan saya nak website awak siap dan habis kelas saya nak tengok website awak. Siapa punya website terbaik hari ni, kan? Saya bagi hadiah tadi, perfume. Siapa nak bagi saya saja, RM38 juga. Saya nak post lagi kat awak kan. Okey, saya bagi je. Sebagai menghargai komitmen awak dalam kelas saya dan menghargai fokus awak.
dan awak terus buat, dan saya bagi hadiah kepada yang mempunyai apa yang boleh buat website dalam masa 1 jam 2 jam ni lengkap siap. Ha. Okey, kalau awak follow apa yang saya ajar ni awak akan siap. Eh, sila fokus dan buat. Okay, tekan template ni. Tekan edit template ni, awak boleh pilih template kat sini. Kan? Awak boleh pilih awak nak buat template apa? Tentang apa? Okey, tentang apa? Banyak sangat eh. By kategori pun ada. By kategori contohnya awak nak buat fashion kan. Nak buat tentang fashion, tentang baju, tentang tudung kan. So awak boleh pilih style-style lah macam ni lah. Kalau awak nak pilih tentang craft kan, art and craft. So boleh pilih yang ni style-style. Okay. Okay. Apa yang membezakan website ni ialah dia punya typography dia. Typography dia iaitu susun atur website dia. Dari segi function sebenarnya sama. Gunalah template mana pun, dia punya fungsi yang awak nak ada tu semuanya boleh diadakan. Dan sama. Cuma dia punya typography, susunan, grafik dan juga design sahaja berbeza. Bagi saya, saya seorang yang suka benda yang agak simple je. Kan, orang kata minimalis lah. So kita pilih lah yang simple-simple. Dan saya bila buat website, saya gemar background website saya putih. Sebab apa? Senang untuk saya edit gambar. Okay, kalau saya guna gambar yang background putih, tak payah buang terus background. Background tu dah boleh guna. Macam itulah. Tapi kalau kita guna website yang colourful, yang yang gelap colournya, tu background tu memang kita kena betul-betul buang dengan lebih baik lah. Compare dengan putih. Okay, terpulang pada minat masing-masing, cita rasa masing-masing. Ataupun style kesukaan masing-masing, nak yang colourful, nak yang warna gelap, nak yang warna cerah, nak yang putih ataupun plain. Okay, dan perlu diingat website ni 70 to 80% user melayari online app dan juga website adalah melalui smartphone. Smartphone. So bila smartphone ni kita tak boleh nak dia tidak akan tayangkan keseluruhan itu sebagaimana yang kita nampak hari ni. Ini adalah gambaran di desktop. Untuk di smartphone, dia akan nampak berturutan saja. Berturutan ke bawah. Saya ambil, saya bagi contoh gambaran bila awak tengok smartphone lah. Ini tadi website saya guna dia ni. yang ni kita boleh tengok. Contohlah saya nak tengok website saya kan. Di smartphone macam mana. Kita run. Menggunakan iPhone 12 punya paparan. Sekejap. Kenapa pula ni? Ada error pula. Refresh sekejap. Error pula kat website saya kat sini. Kenapa ada error ni? Sini boleh je. Okay. Oh dia ni. Okay. Tadi try saya tak boleh. Okay, back. Guna platform lain. Okay. Okay, mobi ready pun boleh. Internet ni sebenarnya tu. Di browser ni boleh pula. Fresh. Ini loading. Fresh. Boleh je.
Tak boleh nak show di screen. Tak apalah. Tadi lagi tengok okay. Try sekali lagi. Tak keluar pula. Tak keluar eh. Tak apalah. Maksudnya paparan bila kita bila kita tengok di smartphone, di telefon kita, dia tidak akan tunjuk sepenuhnya sebagaimana yang kita lihat di desktop lah. Dia akan menunjuk secara ke bawah. Secara ke bawah. Okey. Ini teknikal ni. Kali nak show kat awak tak apa. Alright, so kat sini awak boleh pilih mana-mana template yang awak rasa awak berkenan nak. Sebelum awak pilih untuk edit, tekan edit ni awak boleh view dulu. Awak boleh tengok kan full demo dulu. Tengok yang macam mana yang awak rasa berkenan. Ni macam untuk art sikit lah kan. Simple je. Sangat simple. Okay. No, saya tak nak guna yang ni. Saya pilih yang lain. Contohlah saya pilih untuk shop ni. Nampak macam okay je. Shop ni kan. Okey. Jap kita cari yang lebih tukar ini apa? Book outdoor lah. Okey, kalau awak jual coklat ke kan, koko jar ke kan, ni mungkin boleh pilih yang sesuai macam ni kan. Okey. Ni kopi kan. Ni tentang kopi. Okey, yang jual air kopi dan sebagainya. Right? Menarik tu. Okay. Okay, boleh je kita guna yang ni. Okay. Bila kita dah pilih, awak boleh tekan butang edit tu. Okay, boleh tukar apa? Tekan butang edit. Okay. Okay. So, selepas dah tekan butang edit, dia akan pergi macam ni lah. Semua orang dapat macam ni? Semua orang dapat macam ni? Tentang setting website apa semua tu kemudian tak apa. Kita buat dulu baru kita setting kemudian. Tak apa. Sebab selagi kita tak tekan butang publish ni, dia tak akan publish lah. Okay. Semua orang sampai kat sini tak? Hello, hello? Dapat. Kat sini eh? Okay, bagus lah awak ni. Pantas lah. Alright. Saya nak tengok ada berapa, 70 orang, 80 orang kat sini ni. Itu berapa? Saya tak tengok bilangan. Tak tengok. 70 orang ni. Saya harap 70 website saya akan terima petang ni. Pukul 5:30. Okay. Kat sini akan ada ni yang dia dah bagi kita. So sekarang ni sebenarnya awak dah ada website dah pun. Ni website awak dah pun. Cumanya kita nak sesuaikan website ini dengan keperluan kita lah. Ini website tentang kopi. Kalau kebetulan kita jual kopi, okey lah kan. Tapi janganlah letak produk orang ni. Tukarlah gambar kita. Okey. Okey. Kalau kita bukan jual kopi, kita jual kek pun boleh juga. Okey. Alright, saya akan tunjuk beberapa perkara kat dalam ni. Tengok betul-betul. Lepas tu saya akan bagi awak terus buat. Dalam 5 ke 10 minit awak buat. Dan baru saya akan pergi ke step yang berikutnya. Boleh-boleh? Boleh. Eh, tengok semangat student kat luar ni. Kat luar ni ada student juga. Okay. Right. Sekarang ni kita dah pilih template tu. Kita dah sign up. Kita dah pilih template, dah step kedua. So sekarang kita nak edit template kita. Edit template kita ni sesuai dengan apa yang kita nak. Alright, sebelum itu, kat atas ni ada nama menu. Kan, ada nama-nama ni lah. Shop, subscription, about dan sebagainya. Ini kita panggil menu. Kan, atas kali ni keseluruhannya, keseluruhan ni yang saya highlight ni nampak ni. Ni yang warna kuning-kuning sikit tu. Itu kita panggil header. Header.
header, header ni yang atas. Ada setengah website dia ada second header. Dia panggil sub header. Sub header ni adalah fungsi-fungsi dia. Tapi tak apalah, hari ni tak perlu buat sub header, kita buat header je dulu. Okey, yang bawah sekali, ni yang saya highlight ni, kita panggil footer. F-O-O-T-U-R. Footer ni biasanya kita akan letak link-link tertentu. Dan juga biasa kita letak macam ni, subscribe. Ataupun sometimes kita letak logo-logo. Ni yang biasa dia letak logo-logo social media kita. Ini biasa di website. Dan juga dia akan letak macam ni lah. Created by week dan sebagainya. Okay. Right. Dan kebanyakan secara by defaultnya, footer dan header ni akan appear di every page. Every page website kita. Website kita akan banyak helaian kan. Helaian-helaian satu, helaian dua, helaian tiga nanti. So header and footer ni akan berada di setiap page website kita. Itu by defaultnya. Kecuali kita memang tak nak appear kan, baru kita boleh hiddenkan benda tu. Hiddenkan footer, hiddenkan header pun boleh bagi website-website tertentu lah. Website apa, page-page tertentu. By defaultnya, dia akan appear. Okay. Alright. So sekarang saya nak awak edit kat sini. Bila nak edit tentang perkataan ni, just awak klik je kat perkataan ni, terus boleh tukar je perkataan ni. Kalau nak tukar jenis tulisan, saiz lebih besar dan sebagainya, tu awak pilih kat sini. Lepas tu kalau nak tukar jenis font, tukar kat sini. Pilihlah berapa banyak font yang ada kat sini. Okay. Sekiranya nak besarkan saiz, taip kat sini. Okay. Apabila awak besarkan saiz, dia akan menggerakkan typography website. Contohlah saya besarkan, so dia akan turun. Macam tu eh. Alright. So sesuailah, kena dengan sesuai. Sesuai dengan apa, lokasi dia berada dan sesuai dengan apa, saiz tu jangan terlalu besar dan jangan terlalu kecil. Okay, eh. Alright. Okay. So awak tukarlah kat sini perkataan apa awak nak tukar. Macam tadi saya cerita tentang bike kan, tentang basikal. Basikal ataupun hari ni saya mungkin cerita tentang peralatan memancing. Pulanglah. Okay. Alright, so itu tukar perkataan. Menu ni kalau kita rasa nak, kita nak, kita tak nak, kita tukar. Ataupun kita nak tukar perkataan lain. Nak tukar perkataan lain. Baca macam Melayu lah eh. Pun boleh. Sebab ni pun tak ada link lagi pun saya rasa. Kita tak buat link lagi pun kat sini. Nanti kita boleh linkkan ni ke ke page yang lain. Lepas ni kita buat page satu lagi dan kita linkkan. Okey. Lepas tu kat sini ada gambar ni kan. So, kalau kita tak nak gambar ni, kita nak tukar, kita klik je kat gambar ni, dan kita change straight background ni. Kita pergi kat sini, akan ada ni, dan kita tukar image ni. Tukar image. Klik kat image, tukar. Lepas tu image tu tak ada dalam website ni, tak ada dalam page ni. So kita akan upload ke dalam page kita. Okay, sekejap eh. Okey. Okey, awak nak tukar gambar kan? Tu kalau gambar tu dah ada dalam website ni, awak boleh pilih lah. Kalau tak ada, awak pergi upload kat sini. Upload kat sini apa? Kat atas ni. Ni. Okey, upload gambar daripada kat upload media punya button ni. Lepas tu pilihlah kalau gambar tu ada awak dalam awak punya Google Drive, kalau ada dalam Instagram awak, dalam Facebook awak boleh pilih. Okay, saya pilih yang ada dalam komputer saya. Okay, so yang ada dalam komputer saya, so saya tengok dalam download apa gambar yang ada. So saya pilih buat gambar-gambar ni. Ini basikal tadi. Okay. Alright, ini gambar-gambar joran pula petang ni.
So awak boleh upload gambar sebanyak mungkin, letak je. Gambar ni saya pinjam. Kat sini saya nak bagi tahu, sekiranya kita pinjam gambar dari Google, berhati-hati untuk kita pinjam. Sekiranya kita guna untuk tujuan perniagaan, dia boleh menjadi satu kesalahan. Tapi kalau kita guna untuk personal, untuk pembelajaran macam ni, so dia tidak jadi isu yang besar lah. Okey, itu yang tentang copyright lah gambar ni kan. Okey, so bila kita dah masukkan ni, kita pilihlah satu. Contohlah saya nak tukar tadi, saya pilih yang ni, saya tukar background dia. So dia akan menjadi macam ni. Ni bila gambarnya blur, gambarnya kecil, gambarnya tak cantik, dia akan jadi nampak blur. Kan? Kalau, tapi kalau kita view di dalam telefon dah cukup bagus lah walaupun kecil. Tapi bila kita view di desktop, dia akan nampak sangat kecil. Kita tukar sekejap, tukar yang lain sekejap. Okey, ni lagi kecil. Lagi kecil dia akan jadi banyak gambar. Saiz gambar. Okey, tentang saiz gambar saiz gambar yang sesuai di website ni ialah 1400 kali dengan 800 pixel saiz gambar. Okey. Alright. So saya masuklah satu gambar tentang joran ni. Peralatan memancing ataupun kita kata joran pun tak apa. Itu pulanglah perkataan yang nak guna. Boleh faham nak tukar ni gambar? Okey. Lepas tu kat bawah ni bentuk macam ni. Ini bentuk macam ni kan. Ini adalah kita panggil strip. Dia panggil nama strip. Jadi strip ni kita boleh pilih kat sini kalau kita nak tambah ataupun kalau kita nak delete. Kita boleh tekan je kat sini dan kita delete dia strip ni. Kita tak nak kan. Kita delete. Lepas tu kita tambah balik. Pilih strip kat sini. Strip ni kita nak reka bentuk apa? Tentang klasik, tentang features, tentang about, tentang service. Kita pilih je kat sini. Macam mana yang kita nak? Contohlah kita nak yang macam ni. So, masukkan strip. Tarik je. Drag and drop. Masuk ke bawah tu. Okay, tapi dia take time sikit lah. Kat sini sebab internet saya mungkin tak cukup laju. Okay, baru keluar. Okay. Okay. Dah keluar macam ni. And barulah kita tukar ni how it work ni, kita boleh tukar perkataan dia. Yang ni kita boleh tukar gambar dia. Tukar gambar ni. Manage gambar. Change gambar ni. Saya pun nak masukkan gambar lain tadi yang saya dah ada. Okay, gambar yang kecil tadi mungkin boleh masuk. Sebab contoh macam tu lah. Okay. Dan yang lain ni awak boleh tukar perkataan dia, tukar gambar, tukar elemen-elemen. Okey, jaraknya jauh. Ini yang strip tadi ni. Tak apa. Sekejap, saya tarik yang dia naik ke atas. Kita boleh tarik naik ke atas. Kita merapatkan dia, jurang dia. Okey, kalau kat tengah-tengah ni kita rasa nak buat lain ke apa ke pun boleh nanti. Okey, macam itulah tentang elemen. So kalau kita rasa nak tambah lagi, tambah strip lagi. Okey, ataupun kita nak tambah elemen yang berada kat dalam ni. Kan kat about us ni kita nak tambah gambar contohlah. Kita nak tambah kat sini kan. Nak tambah menu. Ni dah ada butang kan. Contohlah saya nak tambah butang kat sini kan. Button ni tambah pun boleh. Button ni nak linkkan pun boleh. Nanti kita linkkan kat sini. Masukkan link address ni. Okay, masukkan link address ni. Nanti kita create dulu page. Sekarang page tak masuk sampai tahap tu lagi. So saya tak linkkan. Alright, ni dah ada link ni menu kan. Kalau kita tak ada, you nak ada kan, tambah. Nak adakan gambar. Nak adakan gambar ataupun galeri kat depan ni kan. Sometimes kita nak letak galeri juga kat depan. Ni kosong kan. So kita buang yang ni. Kita letakkan galeri. Galeri. Selalu saya suka guna galeri ni sebab dia orang menarik untuk lihat lah. Tapi kadang-kadang galeri ni tak sesuai juga duduk di front page. Galeri ni kalau boleh kita buat satu khas. Dia punya satu page khas untuk galeri. Lagi baik lah. Tapi kalau kita nak buat juga, no issue. Kita boleh buat je kat sini. So kita buang je perkataan ni. Kita buang je perkataan ni. Kita letak je dalam strip ni adalah gallery.
pun okey. Itulah. So galeri ni kita boleh tukarlah gambar dia. Boleh tukar gambar dia sama macam kaedah tadi eh. Sama macam kaedah tadi. Alright. So untuk edit template dan tukar design di front page awak ini. Di front page ini. So saya berikan masa ke awak lebih kurang 5 ke 10 minit. Untuk 5 minit cukup kot. Okay, awak buat editing di front page ini. Okay. Untuk template ni tak semestinya awak pilih template saya ni. Awak boleh pilih apa saja template yang awak nak guna tadi eh. Tak semestinya awak ikut template saya saja. Sama je bendanya. Kalau awak punya template tu berbeza sikit sebanyak tak apa. Itu biasa eh. Itu biasa. Itu memang standard sebab memang template berlainan eh. Okay, so awak buat editing sikit sebanyak. Yang apa yang saya ajar, tambahlah function-function yang ada. Cantikkan depan awak ni dengan produk awak ataupun sesuaikan dengan produk ataupun servis yang awak buat sekarang dalam apa projek bisnes awak dalam subjek kawanan ni. Okey, okey, buat terus. Saya bagi awak 5 minit, 10 minit untuk awak buat. Okey, sementara tu saya minta take file sekejap. Sementara tu nak minum air apa ke bolehlah. Di samping tu awak boleh siapkan awak punya tugasan ni. Tugasan apa awak punya task ni eh. Boleh eh? Boleh, boleh. Hello. Boleh. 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 Okay, boleh. Bagus. Macam tu lah kita nak. Kan? Lepas tu terus buat. Buat eh. Okey. Saya tinggalkan awak sekejap. Jadi mohon semua peserta, para pelajar untuk teruskan eh. Teruskan buat seperti yang diminta oleh penceramah kita, Cik Hisham. Jadi jangan ada yang left dulu eh. Jangan ada yang leave kelas dulu. Leave bengkel kita ni. Siapkan. Sebab seperti yang Cik Hisham maklumkan tadi, ada hadiah kan? Jadi tak nak hadiah ke? Perfume kan? Hadiahnya. Siapa nak bagi perfume percuma macam tu kan? Siap dipost lagi ke rumah awak kan? So cubalah. Cuba buat website menggunakan wix.com ni. Okay.
Okey, boleh teruskan menyiapkan apa yang saya suruh buat tadi. Siapa yang dah siap? Saya. Awak memang hebat. Tawik. Ubit lah apa semua, press berbayar. Okey, siapa yang dah siap angkat tangan? Angkat tangan. Okey, kita sambung sikit lagi tentang Weebly ni, Weebly pula, Wix ni ialah untuk kita create page. Untuk kita create page. Saya teruskan ke website dia lah. Create page. Okey. Kat sini kita dah ada page-page yang yang ada ya, shop, subscription, about dan FAQ. Contohlah kita nak adakan satu page lain tentang tentang satu jenis joran contohnya. Joran brand sekian-sekian, contohlah. Ataupun kita nak buat satu page tentang gallery. Page tu gallery je. Ataupun kita nak buat page about us, dah ada kan, page tentang blog kan, kita nak blog dia tak buat kan. Blog ni kita boleh share tentang aktiviti lah. Contohlah kita ada aktiviti mancing, kita nak tulis blog cara mancing dan sebagainya kan. Ni tentang kita tentang hobi ni lah, memancing ni. Dan hobi ni boleh jadi produk lah untuk dijual. Kita boleh jual aksesori dia, kita jual motor dia, kita jual road dia dan sebagainya. Okey. So untuk tu kita buat satu page ya, satu page. Website ni dia ada page-page dia, halaman-halaman dia. Alright. So yang kita duk edit sekarang ni kita panggil front page, depan sekali, muka hadapan. Yang kita nak tambah ialah kita nak tambah apa kita nak tambah? Gallery, contohnya, ataupun kita nak tambah jenis joran yang baru kan. Okey, kita pergi kat manage page ni bawah tu, kat sini pun ada ni, ni gambar page ni. Right, kita add page kat sini. Okey, kat sini awak akan nampak ada yang page ni dia ada menu dia tapi dia hidden kan. Maksudnya bila dia hidden kan, kat menu ni tak akan keluar lah, tak keluar. Ada page tu wujud tapi hidden, tak ada menu, tak ada menu dia. Contoh kita buat gallery.
Sorry, engage sekejap. Okay, right. So kita nak create satu page ya. Kat page ni adalah macam-macam yang dia dah bagi ni contoh about, ni contoh tentang servis kita. Dia dah bagi contoh macam ni apa layout dia. Untuk projek dia ada layout dia macam ni kan. So kita boleh pilih lah ini template mana, layout mana yang kita nak guna untuk page baru kita ni. Untuk page baru kita. Okay. So boleh guna, boleh pilih kat sini. Ni yang landing page. So terpulang bagi kita lah, kita nak pilih yang mana. Okay, so saya pilih satu eh. Pilih satu, ni untuk buat apa? Gallery eh. Gallery ambil lah yang grid ni pun. Add to page. Add page, so dia masuk macam tu lah. Alright, so nama pada page yang baru ni kita letaklah. Nama page baru kita. Okay. Sekejap eh, English sekejap. Okay, so cukup buah nama. Buah nama kat sini. Selepas kita dah buat page ni, dia terus ada kat sini. Ada kat sini nama dia. Okay. Tapi kedudukan dia macam tak sesuai lah duduk depan kan. So kita alih dengan dia. Tarik je ke bawah. Tarik dia. Kita nak letak mungkin kat sebelah about ke. So macam tu. Okay. Home ni tak ada kan dekat depan ni. Memang style design website ni tak ada. So kalau kita nak adakan dia, kita boleh tekan dia kat sini. Ni kan. Ni mata ni. Kita show kan dia. Bila kita show, menu ni akan ada kat sini. Kalau kita tak nak, memang tak ada. Sebab apa, home ni sebenarnya pergi dia terus ke alamat tu, dia terus akan ada kan. Jadi dia tak perlukan sebenarnya ada menu home tu. Okay, sekarang kita sedang edit gallery kan. Gallery apa macam ni kan. Okay, so kita buang lah yang kita tak nak ni. Kita buang. Kita buang strip ni. Kita buang kan. Kita tak nak, ni kita nak tambah. Ni kita buang, kita delete. Tu yang ni pun kita boleh buang dan kita boleh delete dia. Okay, kalau kita nak, kita kekalkan dia. Okay, macam tu lah. Kalau kita nak tukar ni jadi okay, yang tadi kan, macam perkataan besar dia kan. Kita nak tukar dia jadi dari satu. Okey. Kita letaklah gitu. Ni tak line, tak. Okey, apa fungsi yang kat sini ni? Tak ada fungsi lagi. So kita tariklah fungsi dia. Tariklah fungsi yang kita nak letak dia sebagai gallery. Okey, gallery kita yang mana? Collage. Kita letaklah collage kat sini. Jadilah collage ni gallery. Okay. Besar-besar, tak nak besar pun tak apa. Okay, macam tu lah. Adalah gallery. Gallery ni gambar, kita manage lah gambar dia. And manage gambar, gambar apa yang ada kan. Macam tu lah tadi. Ni gambar ni kita buang. Delete lah. Delete. Sebab gambar saya tak banyak, so saya kekalkan sebahagian dan saya tambah sebahagian lah. tambah bahagian add media add image, pergi balik ke tempat yang kita dah upload tadi. Kita ambillah gambar-gambar ni and ambil gambar ni. Okey, kita tambahlah ke page. Kan terus ada kat sinilah. Kan terus ada. Susun sikit, susun sikit. Okey. Done. Ada macam tu lah. So sepatutnya gambar ni semualah berkaitan dengan sesuai lah. Sebab saya tak banyak gambar ni. Saya letak sebahagian ni.
you all nanti boleh pilih gambar yang sesuai yang mungkin lah tentang galeri ni. Kenapa tak nampak yang saya masuk ni? Buang ini. Ini tak atas. Okay, yang ni tak tu ya. Alright. Sedang. Oh, nampak. Macam tu. Okay. Alright. Ini adalah galeri foto. Jadilah satu page. Okay, jadi satu page. Yang ni kita tak nak kan? Tak nak tu buang lah. Buang je. Buang je. Okay, buang saja. Tak nak kan? Tak nak buang. Nak kekalkan. Tak nak buang. Naikkan ke atas. Belum. Okay, saya delete sekali dengan galeri. Okay, back. Apa yang saya tekan ni? Ini je. Okay. Alright Okay, selesailah tentang kita punya menu. Ni pun boleh edit ni. Edit je karakter. Design. Proudly design. Tak payah. Pilih. Okay, by Syam Hassan. Okay, dah siap satu page. Okay, kita pergi balik ke front page kita. Pergi balik ke front page. Kat depan ni, tekan home ni. Okay, pergi balik ke front page. Kita dah buat satu page galeri. So, kita nak tambah kat sini ialah tentang galeri ni kan. Contohlah ini Redmore ni membawa kita ke sini, kita kata ni buat post kan. Ini tukarlah nanti. Okay, menu Redmore ni kita nak linkkan ke page galeri tadi. Okay, kita linkkan dia. So, kita letak dia kat klik link ni. Okay, awak nampak eh? Saya tekan sebelah kanan mouse. Dia pergi ke link. Okay, awak akan jumpa kat sini tentang page-page yang awak boleh pilih untuk dilinkkan galeri. So, ada page. So, kita done. So, page ni, more ni, bila orang klik, dia akan pergi ke galeri. Sebab kita dah linkkan. Kita dah linkkan dengan page galeri ni. Okay. Satu. Jaga. Ni gambar tak sesuai. Tukar gambar. Ubah gambar yang lain. Okay. Tak sesuai. Okay, copy ni pun tak sesuai. Jadi tukar gambar kopi ni. Okay. Tukar gambar kopi ni. Change. Gambar. Okay. Apa gambar yang ada ni? Tak ada pula yang berkaitan. Right. Tak gambar ni lah. Adalah sikit kali kaitan ni. Oh, tak sesuai. Sebab apa? Background ni saya tak buang. Biar dia tak cantik. Tak cantik. Tak sesuai. Okay. Cari yang lebih sesuai. Ataupun kita guna gambar kita. Letak sini sekejap. Macam tu lah. Macam tu lah. Ini dah tak payah, kita buang. Tak payah, kita boleh buang. Okay. Boleh buang. Kita tak nak, kita boleh buang je. Okay. Kita buang. Right.
Okey. Ni contoh satu kita buat link lah ke page yang berikutnya. Ke page yang berikutnya. So sekarang saya nak awak create satu page dan buat apa saja page yang awak nak. Kalau saya buat gallery ataupun kalau awak nak buat yang page lain pun boleh. Nak buat page seperti contoh servis contoh tentang tentang our service. Allah Akbar. Okey. Ni kita nak tambah lagi satu page. Alright. Macam itulah. Kalau kita nak tambah lagi page, kita buat editing yang sama juga. Okey eh. Kita buat editing yang sama juga. Okey. Servis kat belakang. Contohnya gitulah. So kita tukarlah fungsi yang ada kat servis ni. Apa benda kat dalam ni. Kita tukar. Sama juga macam semasa kita buat editing untuk front page tadi. Kita tambah add kat sini. So kita pilihlah function apa yang kita nak ada kat dalam ni. Kat dalam kita punya servis. Dalam kita punya servis. Ada pelbagai kat dalam ni kan. Macam-macam ada. Ada content, ada apa kan. Okey, kalau sesuatu tu tentang video. Tentang video. Tentang video di dalam website adalah disyadangkan tidak mengupload video lah. Sebab dia akan memberatkan website. Sama juga dengan Wix, kita akan gunakan fungsi embedded ni. Untuk kita copy link daripada YouTube dan kita masukkan ke dalam website kita. Ni contohlah, ni video kan. Sehingga video ni, kita tarik je video ni, letakkan fungsi kat dalam mana-mana ruang yang kita nak letak. Jangan kita uploadkan video ni kat sini, kita hanya embedkan kita punya video tu dengan kita ambil link video tu. Ni link YouTube ni kan. Kita ambil link YouTube tu, kita paste kat sini. Dia terus ada video dalam website kita. Sebab apa kita tak dicadangkan untuk upload video? Sebab dia akan memberatkan kita punya website. Kalau kita guna video, kita upload video, dia sangat memberatkan. Jadi kita gunakan orang yang server dia kuat, iaitu YouTube. So kita letakkan video. Itu tentang video lah. Okay. Okay, saya nak you all buat satu site lah. Sebab ni dah pukul 4 dah ni. Saya nak ajar awak tentang untuk add product pula. So buat satu site dulu. Buat satu website dulu. Buat satu site dan linkkan site daripada depan ke main site berkenaan. Okay, linkkan. Okay, sila buat sekarang. Okey, dah siap?
Okey, kalau dah siap saya teruskan ke tas yang berikutnya. Iaitu kita nak upload produk pula ke dalam website kita, eh, dalam website kita. Okey, untuk membenarkan upload produk, kita pergi ke My Dashboard kat sini. Lebih mudahlah. Ada sini pun ada rasanya. Okey, eh, My Dashboard kat sini. Tak nampak tak apa yang saya tunjuk ni? Boleh nampak ke? Hello, hello. Boleh nampak? Nampak, eh? Okey. Kat setting ni ada My Dashboard. Okey, dia akan pergi ke satu menu dashboard. Okey, kat sini untuk kita upload produk lah. Upload produk. Kat sini, kat home ni pun ada start. Ni add a product ataupun kat store product ni pun boleh. Kat store produk ni pun kita boleh add new product kat sini. Okay, add new product. Okay, ni dah ada produk-produk yang sedia ada yang dah template ni buat. Template ni buat. Jadi kalau kita tak nak, kita delete je template ni dan kita buang ke bangku sampah. Macam tu lah. Okay, kalau kita tak boleh didik ni internet ni. Kerajuan. Okay. Boleh pula. Boleh dah. Okey. Ni produk yang dah sedia ada lah. Yang dah ada dalam ni. Okey. Keluar dah gambar. Ini apa yang dia tulis kat sini. Product info. Return and policy. Ni panggil additional info section. Kalau kita nak banyak lagi, kita boleh tambah. Dari segi size, dari segi content, bahan, technical spec kalau ada. Okay, lepas tu dimasukkan harga. Sama ada dia on sale atau tidak, ada diskaun ke tak. Ni ada diskaun lah 5%. Okey, nah, yang ni dia tak masukkan kos ni, tu sistem ni tak akan kira lah keuntungan. Okey, itu saja. Lepas tu kita dah terus boleh save. Ni yang dah sedia ada lah. Okey. Kalau kita nak tambah yang baru. Yang sedia ada tadi contoh kita nak edit produk lah. Yang baru. Kita boleh pilih add new ni. Tekan new product ni. Lepas tu ada dua menu kat sini. Iaitu digital ataupun physical. Digital ni contoh kalau kita jual e-book. Kita jual software. Kita jual lukisan. Yang kita lukisan tu bukan physical, lukisan design yang kita kita boleh apa email dan sebagainya. So kita panggil digital file. Yang ni ada orang jual PowerPoint template dan sebagainya kan. Macam tu lah. Ini physical ni produk lah. Produk. Okay. Habis kalau servis. Servis pun kita kata letak fizikal juga. Walaupun servis tu tak ada produk. Kita letak je. Contohnya kod tertentu. Servis tertentu.
yang orang boleh beli. Biasanya servis dia tak adalah add to cart. Cuma biasanya kalau servis dijual di online ni, dia buat dalam bentuk kupon lah. Bila orang beli tu dapat kupon. So bila dia datang ke kedai kita untuk dapat servis, dia dapat kupon tu. Macam tu lah kalau servis. So sekarang ni fokusnya pada produk. Contoh saya jual ni joran satu. Joran satu. Apalah nama-nama yang sesuai lah. Okey, sebenarnya nama ni bukan main hentam je . Bukan main letak macam tu je . Nama ni boleh menjadi keyword kepada SEO Google. Lagi bagus kita meletakkan nama yang lebih panjang lah. Joran ni tentang apa, fungsi apa, berapa panjang. Contohnya joran stainless steel. Ada ke orang pakai joran stainless steel? Fiber. Fiber 12 feet. Contoh lah. So lebih detail kita tulis. Apalah brand-brand dia tertentu ke apa ke. Kalau ada kita masukkan brand, apa-apa brand lah. Saya tak mahir sangat sebenarnya dengan joran pun. Adalah sebatan dua kat rumah buat mainan layan hobi kan. Tapi kalau you all yang berminat, yang ada hobi dan tani, boleh gunakan ni sebagai bisnes. Boleh jual sebenarnya. Banyak benda boleh jual. Jual tali joran. Saya jual juga kan. Saya jual juga benda-benda pancing ni. Tapi saya tak jual melalui produk ready stock. Yang ni saya guna kaedah dropshipping melalui Shopee. Untuk kelas dropshipping nanti kita belajar kemudian. Okay . Duduk diam-diam pun ada orang order. Semuanya disetelkan oleh dropshipping. Okay. Tak apa. Sekarang kita nak cerita tentang joran 12 kaki ni. Kita masukkan gambar. Okay. Add gambar. Add gambar ni kalau boleh gambar yang bagus, tak ada background lah. Tak ada background. Tadi saya sebut kan. So kita pilihlah satu. Ini dia gambar yang saya ada. Okay, masuklah beberapa gambar yang berbeza. Yang menunjukkan produk yang sama tapi gambar beza. Supaya orang boleh tengok, oh macam ni bentuk ni jenis. Jadi lebih jelas lah. Biasalah kita jual produk kan. Awak sendiri pun kalau pergi kat shop macam ni pun nak tengok maklumat yang lebih detail, gambar lebih detail kan. Okay. Ini description. Ceritalah joran ni diperbuat daripada apa. Contohlah bla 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 lah. Okay, you all tulis bagaimana detail. Okay, dalam detail ni sebenarnya kita kena menulis copywriting yang apa kita panggil, yang jelas, yang menyebabkan sebolehnya orang dah baca tu orang dah tahu, oh ni macam ni. Jangan menyebabkan tergantung. Orang kata ini saiz apa, dibuat daripada apa kan. Maksudnya tergantung. Jadi copywriting dalam detail description dan juga fungsi-fungsi yang ada dalam website ni kita masukkan semua. Contohlah kalau kat sini kita nak masukkan dari segi saiz kan. Kita letaklah saiz. Saiz dia ialah 12. Ataupun dia ada info lain, material. Jawapan dia fiber. Carbon fiber. Okay, carbon fiber. Okay. Itu material dia. Alright. Lain-lain, okay, harga. Harga kita letaklah berapa harga yang kita nak jual. RM150. Lapan. Itu kita jual. Ada diskaun tak? Ada lah. Bagi lah diskaun 5%. Orang nampak ada diskaun. Slash sikit. Psikologi price. Okay. Lepas tu kita nak letak tak harga kos. Tak pulang lah kalau kita memang nak sistem ni kira keuntungan kita. Kita letak lah harga kos. Harga kos kat sini. Maksudnya apa, pembeli tak nampak pun harga kos ni. Contoh harga dia ialah RM110 je.
So kita dah dapatlah profit kita RM40, hampir RM38. Margin 25%. Standard lah. Bila bisnes kan 25-30% tu biasalah. Okay. Lain-lain function, option kalau ada size lain, ada jenis lain, ada warna, ada apa. Contohlah kalau joran ni mungkin dari segi size, ataupun kalau joran ni mungkin dari segi color kan, warna. Color joran pun ada color juga Letaklah. Contoh. Jadi ada pilihan lah. Semasa orang nak membeli tu ada pilihan. Ada pilihan. Alright. Lepas tu dah selesai. Selesai boleh save dulu. Boleh save dulu. Okay. So sekarang awak boleh buat dan boleh masukkan produk dan cubalah masuk detail-detail yang sepatutnya. Cuba buat sekarang. Cuba buat sekarang. Okay. Masukkan satu atau dua produk masing-masing. Sila cepat masuk produk siapa yang dah siap kat tangan. Okey. Dah. Okay, dah. Kita pergi balik kat produk kita tadi. Okay, dah siap dah upload. Dah upload pula. Dah masukkan gambar dan detail dan sebagainya. Sekiranya kita nak buat Sir, tangan mic ke? Okay, sekiranya kita nak manage apa kita punya inventory lah. Produk kita ni ada 5, ada 10 je kan. So kita kena record kat sini. So every order yang dalam website ni dia akan terus tolak supaya kita tidak terjual produk yang out of stock. Okay, SKU ni alamat score apa store keeping unit, apa stock keeping unit. Stock keeping unit ni adalah untuk kod-kod tertentulah. Joran 01, joran 02 itu terpulang dari kita lah. Berat joran ni berapa kan, lebih kurang 0.5 kg. Anggaran macam tu lah. So kita save kat sini. Save sekali lagi. Okay, kat sini. Okay, kalau kita nak ada produk yang hampir sama je,
Hampir sama je. Kita boleh duplicate dan kita tukar gambar dia. Mungkin detail dia sama je, cuma design dia berbeza ke. Okay. So kita duplicate lah, cepat sikit kerja kita eh. Mempercepatkan kerja, menambah produk. Alright. Okay, selesailah tentang menambah produk kat sini. So kita perlu adakan payment gateway. Kat atas ni pun dia memang nampak ni. You haven't connected a payment method. Customer will not be able to buy from your store. Maksudnya, selagi kita tak ada payment gateway ni, orang tak boleh beli yang kita. Namun, saya pergi ke website saya, website pula, slide saya. Payment gateway. Okay, add product dah. Payment gateway pula. Ni add product, tambah produk, tambah apa ni, option ataupun variation tadi dah ada. Saya tunjukkan dari segi warna kan. Okay, dari segi harga pun ada. Okay, lepas tu untuk kita setkan payment gateway. Okay, untuk makluman, untuk package ya, package yang percuma ni free ni, kita hanya boleh set up saja tapi tak boleh guna. Set up, kita boleh set up lah payment gateway, tapi nak guna tu untuk membolehkan fungsi tu berjalan, kita kena upgrade. Jadi saya sekadar saya akan tunjuk je lah macam mana nak set up payment gateway untuk setakat ni. Sebab saya purposely tak adalah nak suruh you all upgrade lagi. Awak guna yang free je. Yang free. Okay, adakah tanpa payment gateway ni awak tak boleh buat bisnes? Boleh. Awak just letakkan di produk-produk awak ni harga dan sebagainya, lepas tu letak di page. Contohlah saya tunjuk satu page, page contact ni ataupun page about. Dia tak ada page contact so awak buatlah satu page contact. Kat situlah kita letakkan tentang detail awak, kat mana nak beli, and mungkin awak boleh letak juga link Shopee ke, kalau awak ada kedai dalam Shopee, ataupun awak ada Instagram ataupun Facebook, awak linkkan dengan kat sini awak infokan sebarang pembelian, saya PM saya. Awak bagi link website apa, WhatsApp pun boleh. Bagi link WhatsApp, contoh link WhatsApp awak. Contoh kat sini kan, pembelian, saya create kat sini lah. How to buy. Kan, so awak buatlah cerita kat sini, bla bla bla. Lepas tu awak pun tulislah kat sini. And, untuk sebarang pembelian, sila. Sila. Hubungi kami di tentu gitulah, sebab kita tak boleh ada payment kan. Okey, awak boleh guna satu function kat sini, iaitu button. Jadi awak letak je button ni, button mana kita nak pakai. Okey, button kat sini. Okey, yang ni letak je kat sini, dan kita tukar button ni punya fungsi. Ini adalah WhatsApp. Okay. Contohlah awak juga ada menu awak ada juga Telegram. Awak letak je butang kat sini supaya orang boleh PM awak. Okay. So WhatsApp ni macam mana awak nak linkkan dia? Awak tekan kat sini, awak link ni, awak tekan dia kat sini. Okay, link ni ada email none kat sini kan. Dia ada satu page kat sini, so awak letak je page kat sini. Bukan page, website address. Okay. https double dot double slash wa.me/ nombor telefon awak 601 9988 5800. Ok,
Okey, terus awak boleh tekan WhatsApp wa.me eh, kena ingat. Nah, Telegram pun sama. Telegram pun boleh buat macam tu. Add link ni website page telegram.com telegram.com.my ke .s tak ingat lah. Oh bukan, t.me je. t.me/Syam Hassan. Ini saya lah. Kalau awak, awak kena set awak punya, tengok di Telegram masing-masing. Okay, alamat tu. Okay, so dah boleh dah ada kat sini. Untuk sebarang pembelian, sila hubungi di sini bla-bla-bla lah. Okay, macam tu lah gitulah. Tapi di setiap produk tu, kita dah siap letak-letak harga saya siap lah. Maksudnya orang nak boleh tengok produk kita dengan harganya. Kan, macam tu shop kan. Kita pergi kat menu shop sekejap. And, okey. Mana kita punya joran ni tak keluar ni? Ish. Ini joran tadi. Tak keluar kat sini. Oh ni best seller punya ni. Ini dia punya tak keluar ni. Sepatutnya dia akan keluarlah kat sini. Next product. Ada je. Kategori. Baru ada kupon. Tadi tak nak keluar. Mungkin tak keluar lagi kot. Lepas ni keluar tu. Ada mana ada? Back balik. Okey. Keluar lagi. Sepatutnya produk kita akan keluar lah kat sini. Kenapa tak keluar ni? Dia dalam kategori ni. Yang keluar kategori collection je. Okey. Baru dah ada. Alright eh. Ni semua ada kat sini. Kat setting ni. Okay, kat setting kat shop kita ni ada setting. Ada setting. Layout, permission dan sebagainya. So boleh setting kat sini. Okey. Yang ni tentang saya nak tunjuk apa tadi? Tentang muka depan tadi. Kita dah linkkan produk kita dengan kita dah linkkan menu tadi supaya orang boleh beli melalui maklumat yang kita bagilah. Dia link ke WhatsApp ke ataupun kita nak link ke Telegram ke ataupun ke Shopee ke kan. Apa boleh. Sebab kita tak boleh menggunakan payment gateway dalam website Wix yang percuma ni. Sebab kalau nak kita kena upgrade kepada version yang berbayar. Okey, walau bagaimanapun saya tetap akan tunjukkanlah cara untuk settingkan payment gateway lah. In case sebenarnya akan datang you all willing untuk guna. Okey, untuk settingkan kita kena pergi ke home balik. Okey, home semula. Kat sini ada menu get paid ataupun kat setting ni pun ada juga. Ni menu setting ni pun sama juga. Ni ada kat bawah ni accept payment. Lepas tu adalah setting shipping rate dan sebagainya. Sebab yang ni tak boleh nak go through sebab kita you all pun tak boleh nak ada payment gateway. So banyak benda ni tak perlu nak setting sangat lah kat sini. Okay, payment gateway je lah saya tunjuk caranya. Okay, dia tanya awak daripada Malaysia, ya. Okay. Strip, sekiranya awak nak guna strip. Strip ni Malaysia dah boleh guna iaitu pembayaran melalui kad kredit. Kad kredit maksudnya yang menguruskan strip. Kad kredit apa saja pun boleh. Tak kisah asalkan
ia adalah kad kredit yang ada dalam senarai ni lah. Saya rasa hampir semua yang ada di dunia, American Express pun ada, Visa dan sebagainya. Okay. Untuk Strip ni saya tak boleh nak tunjuk lebih mendalam sebab saya tak ada account Strip. Cuma functionnya ialah kita boleh connect dan awak kena masukkan awak punya account Strip punya detail dekat sini. Account Strip. Sekiranya nak guna nantilah. Okay, untuk PayPal pun sama. Bila kita nak accept payment melalui PayPal. PayPal ni bestnya ialah customer yang bayar menggunakan PayPal tidak di-charge. So, customer suka untuk guna PayPal. Tapi untuk seller, seller tak apa suka. Sebab dia akan charge seller. Iaitu semasa kita nak draw duit. PayPal. Alright. Untuk PayPal, setiap orang pun boleh create account lah. Setiap orang boleh create account PayPal ni percuma je. Kita akan discharge sekiranya selepas kita, sekiranya kita ada duit untuk draw. Bila ada duit orang bayar masuk account PayPal kita dan kita nak draw, baru dia PayPal charge kita. Selagi tak transaction tu tak ada keluar, hanya masuk je, tidak discharge. Tu PayPal. Okay, selagi kita tak draw, duit tu akan berada dalam akaun PayPal lah. So, rugi lah tak draw kan. Tekan draw juga. Ataupun kita boleh simpan di situ untuk digunakan buat pembelian dan sebagainya. Tu ada charge lah. Okay. Okay, menu ataupun PayPal lah. PayPal senang je. Awak just create akaun PayPal di paypal.com. Lepas tu masukkan email yang awak guna untuk create tu. Masuk email contohlah saya ada PayPal. Masukkan email saya, masukkan maknanya ini akaun saya lah. Nanti dia akan linkkan ke akaun saya. Macam tu je. So dia akan minta lah saya login kat sini. Next. Lepas tu dia akan terus linkkan, sinkronikan week ni dengan PayPal. Very simple. Senang je. So, selesai untuk payment gateway. Alright. Yang ketiga ialah manual payment. Manual payment ni adalah payment yang kita suruh orang bayar melalui manual lah. Manual. Maksudnya kita bagi tahu kat sini. Contohlah komisiler buat bayaran ke akaun berikut. Jadi kita pun bagilah nombor akaun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Macam tu lah. Akaun apa? Maybank Berhad. Nama siapa? Nama syarikat. Macam tu lah. Contoh. Jadi orang boleh tengok kat sini tentang akaun kita. Jadi dia pun buat bayaran kat sini. Kita pun check dah bayaran tu dah masuk di dalam Maybank kita, dalam akaun kita. Sebab ni akaun Maybank kan. So kita check dengan Maybank kita dah masuk. Check tu tak perlulah nak kena pergi Maybank pun. Kita ada app Maybank kan. Maybank app tu buka je lah. Guna app. Tak payah guna browser. Guna app lagi senang kan. Kalau telefon tu apa Android, download dah app tu di Play Store, iPhone, App Store dan sebagainya. Okay, so kita boleh connect terus kat sini. Alright, cumanya bila sampai ke sini dia suruh kita upgrade untuk kita accept payment, untuk membenarkan function payment tu berfungsi. Sekalipun kita dah setting, tapi selagi kita tidak membayar package premium, so kita tidak boleh menggunakannya untuk accept payment. Jadi untuk tak sekiranya kita tak boleh accept payment, macam tadi lah saya kata, kita just letak produk kita dan sebagainya dengan harga. Kalau orang nak beli, kita tulis dalam about tentang about ataupun tentang contact, buat satu page contact ataupun kita buat page khas how to buy. Kita buat satu page how to buy dan kat dalam tu kita nyatakan proses untuk membeli berikut-berikut. Dengan cara-cara berikut. Boleh buat pembayaran ke akaun sekian. Kita buat satu page pun boleh. Okay. Okay. So kat sini saya nak tunjukkan lah perbezaan di antara beberapa package yang which ada. Ni ada lah. Ni untuk makluman you all lah. Untuk makluman. So saya kena cerita juga lah. Okay.
Kalau website tu website plan biasa, biasa ni maksudnya bukanlah untuk ada card, ada add to card tu kan. So inilah harga dia. Yang tadi kita buat adalah untuk business ataupun e-commerce yang kita boleh ada apa function-function kedai dan sebagainya tadi. So harganya inilah kan, sebulan tau. So agak mahal lah kalau kita guna week untuk yang berbayar. Sebab tu bila untuk guna week ni saya cadangkan you all guna week yang percuma sahaja. Percuma sahaja dan gunakan function percuma yang dia berikan sahaja. Banyak lagi function lain sebenarnya. Yang tak semestinya awak bayar kan. Maksudnya selain daripada add to cart, selain daripada payment gateway lah. Ada lagi function-function lain yang awak boleh guna yang di website awak buat page lebih banyak kan. Okay, gunakan yang free tu dulu, yang berbayar ni kemudiannya datang nanti bila bisnes kita dah berjalan dengan baik. Okay, dan satu lagi, bila compare, bila kita nak bayar untuk Wix ataupun kita nak guna di website WordPress, bila tentang berbayar, saya fikir, saya kira bayaran untuk kita buat menggunakan WordPress adalah jauh lebih murah berbanding kalau kita nak guna Wix yang berbayar. Sebab Wix yang berbayar around RM17 paling murah pun untuk kedai $17 sebulan. Berbanding kalau kita guna di WordPress dan buat sendiri website WordPress, so dia around dalam $4-5 je sebulan. Ada yang lebih murah lagi daripada tu, dalam $100-200 je setahun. Okay, so berbanding dengan premium dan premium di week dengan guna WordPress punya server dan sebagainya, dia yang WordPress adalah lebih murah lah sekiranya berbayar. Nama WordPress ni dia tak ada yang free. WordPress itself dia free, tapi server dengan domain tu tak free, jadi tak ada yang free. So saya tak boleh ajar yang tu. Jadi yang week ni dia ada yang free. Jadi kita guna, you all as a student yang baru buat business, produk pun tak banyak lagi, guna yang free je. Guna yang free. Banyak lagi function free. Kalau yang jual makanan boleh letak gambar-gambar makanan, info tentang business dan sebagainya. Okay. So saya harap semua orang boleh create produk dan masukkan produk dan harganya kat sini. Dan ada masa nanti boleh explore balik, boleh apa, tengok balik fungsi-fungsi yang ada kat sini. Banyak lagi sebenarnya yang mungkin saya tak sempat untuk ajar keseluruhannya hari ini. Jadi awak boleh explore, masukkan design-design yang lebih menarik, tukar gambar lebih menarik, function-function lebih menarik and fungsi-fungsi yang ada kat sini kan. So boleh boleh explore. Banyak lagi fungsi yang boleh drag and drop masuk ke dalam ni eh. Tadi kita ambil beberapa fungsi je lah dengan masa yang kekangan yang kita ada kan. Okay. Biasalah belajar online ni tak boleh lama-lama sangat. Nanti awak hilang fokus. Okay. Kat sini ada untuk menu social media. So awak bolehlah edit kat sini dari segi social media link ni. Ni link Facebook tu, tukarlah link Facebook ni, Facebook awak ke saya kan. Contohnya begitu. Okey. So selesailah tentang tu. So untuk kita publishkan kita punya website ni, so selepas kita save. Okey, ada soalan tak? Ada apa-apa yang nak tanya ke kan? Okey, tak ada eh. Okey. Kalau tak ada, saya teruskan. Tekan je butang publish, dia akan keluar macam ni. Akan keluar macam ni. Tapi ini sebab saya punya ni dah ada website yang depan ni. Jadi dia hanya minta untuk saya edit yang belakang je lah. Kat sini pun boleh ataupun kat dashboard setting tadi pun boleh. Ni apa tadi? Joran. Okey, tu joran. Kalau you all, dia mungkin akan, dia tak keluar macam ni. Dia akan tanya untuk masukkan nama yang depan ni, yang perkataan tempat saya Syam Hassan ni. So you all masukkanlah perkataan. Bila keluar, selepas awak tekan publish tu, ada satu kolom dia minta masukkan address tu, awak masukkan address. Okay, masukkan address kat situ.
terpilihlah address yang singkat lah, yang singkat, yang paling singkat seboleh mungkin. Kan? Tapi singkat pun biar ada maknanya, ada ada apa kenapa perkataan tu begitulah. Jangan panjang-panjang tulis kan. Sebab apa? Susah orang nak ingat website kita panjang-panjang, kita nak cakap kat orang pun payah. So ringkas je. Contohnya syamhasan.com.my, syam.com.com lagi bagus. Tapi syam tu tentu dah ramai orang pakai kan. Sebab setiap alamat website dia tak boleh sama, seluruh dunia tak boleh sama. Dia special. Okey, dah selesai awak masukkan kat sini, tu awak tekan je done. Tu secara automatik awak punya website ni dah publish. Awak tekanlah publish, dia akan keluar macam ni. And so awak boleh visit. Tekan sekali lagi publish dan dia awak boleh visit site. So visit site ni akan keluarlah macam ni. So bila akan keluar macam ni, awak ambil alamat ni, alamat yang atas ni awak copy kat sini dan awak sendkan kat saya ke link yang saya bagi kejap lagi. Kejap lagi saya bagi form, so awak hantar dan masukkan nama awak, kelas awak. Senang untuk saya hantar, saya PM awak untuk saya hantar siapa yang bertuah untuk dapat hadiah ni, website dia yang terbaik, saya hantar hadiah kat awak. Percuma sebagai hadiah kat awak. Sebagai komitmen kelas hari ni kan. Okey. Itulah saya nak alamat ni dia bagi kat saya. Dan awak pun bolehlah sharekan address ini kepada kawan-kawan awak. Tapi siapkan dululah website tu. Kepada grup-grup WhatsApp, kepada rakan-rakan, supaya dia tahu awak bisnes apa. Awak mungkin rasa alah dia tak beli. Mungkin dia tak beli sekarang, tapi esok lusa dia rasa, oh ada kawan aku jual joran lah. Dia akan beli pada masa dia perlukan. Okey. So kat sini dah ada fungsi dah. Kita punya shop dah ada harga, cuma tak boleh untuk buat proses pembayaran. Nak buy tak boleh. Sebab kita macam itulah, dia akan keluar macam ni. Okey, we can accept online order right now. Okey, tak apalah, tak boleh pun. At least kita dah sediakan dah maklumat kat dalam kita punya ni. Contohlah kita dah sediakan macam ni lah, how to buy. Kita buatlah lengkap lagi kan, lagi detail how to buy. Untuk sebarang pembelian, sila hubungi kami di WhatsApp. Tu kita tekan, orang tu pun tekanlah menu WhatsApp ni. So dia akan terus pergi ke WhatsApp awak. Macam ni lah, open ke WhatsApp. Terus dah boleh chatting dengan saya, dengan seller lah. Okay, janji kita masukkan link yang betul. Alright, begitulah satu cara. Sebab kita nak guna yang percuma kan. Okay, it still okay dan cukup bagus pun, tak semestinya kena sampai boleh bayar kan. Sekadar orang boleh tengok harga dan dia tahu harga kita pun dah cukup, dah memadai untuk kedai kita. And kalau lah kita ada juga platform lain sebagai shop kita, seperti Shopee ataupun mungkin kita ada jual melalui WhatsApp kan, orang boleh beli di platform lain. Kat sini as a informasi website yang lebih jelas supaya orang lebih faham dan tahu tentang produk yang kita jual. Contohlah macam ni, kita jual joran, orang search perkataan joran. Kan, kalau selalu sangat SEO ni wujud dalam website ni, akan timbul lah website kita. Okay, boleh faham? Takat ni dah pukul 5. Saya rasa saya dah cover tentang website. Okay, ada soalan? Kalau ada lah. Kalau ada, saya bersedia untuk jawab dengan baik. Dengan baik, bersedia untuk jawab soalan-soalan awak. And, tapi kalau tak ada, saya menganggap awak faham lah. Faham. Alright. Okay, ada soalan? Tak ada soalan. Okay, kalau tak ada soalan, saya nak semua orang postkan postkan
berikan dia punya alamat website dan juga nama dan nombor metrik ke link yang saya berikan ini. Link ini, sekejap, saya nak download dulu yang sebelum ni. Tak apa, dia ada masa eh. Dia ada masa. Okey. Tak apa, saya create ni sekejap. Ni apa kelas kita? Website. Sesi 2 eh. Website PolyTV. Sesi 2. Nama, nombor metrik. Telefon. Dan juga link website. Okay. Okay. Ini panjang sikit. Okay, saya dah bagi alamat ni kat chatting. Panjang sikit lah. Saya tak pendek je. Okay, sila berikan awak punya website kepada saya dan saya akan tengok hari ni siapa yang kemas siap, so saya akan contact untuk saya hantarkan hadiah ke awak. Alright. Okay. Kalau tak ada apa-apa soalan, saya rasa saya mungkin boleh stop kat sini kot. Saya rasa saya dah cover tentang website petani. Sehingga selesai ni. So, dan sekiranya tak ada apa-apa lagi persoalan. And boleh faham kita ni? Hello, hello? Boleh. Faham. Boleh buat kan? Boleh buat kan? Boleh, insyaAllah boleh. Okay. So, hantarkan kat saya website yang siap tu. Ke link. Dan saya akan pilih yang terbaik. Alright. sekiranya tak ada apa-apa pertanyaan. You all diminta untuk mengisi borang kehadiran tu bersama yang telah diberi oleh Encik Salihin. Borang kehadiran di setting tu sila isi, semua orang kena isi sebelum berakhirnya program ni. Kena isi. Jadi saya sudahi kelas saya setakat ini. Sekiranya ada kelemahan, kekurangan ataupun masalah teknikal dan sebagainya, saya minta maaf banyak-banyak. Dan sekiranya ada sedikit apa manfaat atas ilmu yang saya sampaikan ini, gunalah sebaiknya untuk perniagaan di awak dan sepanjang pembelajaran awak dalam subjek keusahawanan di Politeknik PD sekarang ni. Okey, untuk itu terima kasih banyak-banyak kepada Politeknik Port Dickson dan adik-adik semua pelajar keusahawanan kerana join kelas hari ini. Terima kasih kepada urus dia penganjur minggu keusahawanan PolyPD, terutama sekali Encik Muhammad Salihin sebagai ketua unit keusahawanan kerana menjemput saya untuk berkongsi maklumat tentang website dengan student-student Politeknik PD. Terima kasih banyak-banyak dan saya serahkan semula kepada pengacara majlis program lah. Terima kasih diucapkan kepada Cik Nurul Hisham di atas perkongsian ilmu pada hari ini dari jam 8 pagi, dari jam 9 pagi tadi hingga ke saat ini. Dah berapa jam tu? Hampir 8-9 jam bersama-sama dengan pelajar-pelajar Politeknik Port Dickson. Slot 1 dan slot 2
yang terdiri daripada pelajar-pelajar DSK dan DPR, Diploma Pemasaran dan Diploma Sains Kesetiausahaan. Jadi di sini saya sendiri sebagai pensyarah, bukan saja pelajar, banyak ilmu-ilmu, suatu information-information yang baru yang diperolehi berkenaan dengan pembinaan website menggunakan Wix ini sendirilah yang saya perolehi hari ini. Okey, jadi untuk para pelajar, para peserta, diharap dapat memanfaatkan dan boleh mengaplikasikan segala yang diperolehi pada petang ini dalam pembelajaran dan juga apabila bekerja kelak. Okey. Jadi saya nampak kat sini semua pelajar-pelajar, kebanyakan pelajar-pelajar yang ada dalam ni semuanya bersemangat juga. Sangat bersemangatlah. Lebih-lebih lagi bila Cik Nurul Hisham nyatakan tadi ada hadiah tu kan. Jadi boleh siapkan website masing-masing dan upload ke link yang diberikan oleh Cik Hisham tadi ya. Jadi sekali lagi suka saya nak ingatkan para peserta untuk mengisi kehadiran di link yang telah dikongsikan oleh Cik Salihin sebagai bukti bahawa awak telah hadir untuk kursus pada hari ini. Jadi saya mewakili penganjur iaitu Unit Keusahawanan Politeknik Polisen memohon maaf sekiranya sepanjang program ini dari pagi hingga ke saat ini terdapatnya sebarang masalah-masalah teknikal dan sebagainya yang tak dapat dielakkan. Kami di Politeknik Polisen sangat menghargai segala ilmu, pengalaman dan kemahiran yang dikongsi oleh Cik Nurul Hisham pada hari ini. Jadi sebelum bersurai, dimohon kepada semua peserta untuk onkan kamera bagi sesi bergambar. Buka kamera sekejap, student semua, untuk kita apa ambil gambar eh. Gambar. Ini adalah untuk laporan, program dan sebagainya lah. Okey, tolong buka sekejap. Saya boleh seramai mungkin lah. Sekejap je. Okey. Lagi. Lagi. Okey. Mana yang lain ni? Yang lain, Kiran, mana Kiran? Ha, nampak dah Kiran situ. Kiran. Okey. Ada madam. Mana pelajar-pelajar yang lain ni? Onkan kamera. Onkan kamera kejap kan. Aku ada tengah setting background. Ha, dia nak cari tudung dia ke mana ke? Tak apa, sekejap dia. Alright. Tengok tu. Duduk kat dalam kedai tu. Background tu. Okay. Mana yang lain ni? Tak ada dah. Kalau tak ada kita boleh ambil gambar. Okay. Ready? 1, 2, 3. Okey, Cik Salihin dah capture picture dah. Jadi saya rasa sampai setakat ni dulu program kita pada petang ini. Terima kasih pada semua, pada penceramah, pada para peserta dan insyaAllah panjang umur kita berjumpa lagi di mana-mana. Dan okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Dan hadirin semua dibenarkan untuk meninggalkan majlis. Okey, jumpa lagi. Terima kasih. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.